Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia madani. Terima kasih bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia edisi Selasa 28 November 2023. bersama dengan saya Irfan Syamil Nasutan dan juga saya Raja Sifia Raja Arif. Saya harapkan anda semua dalam keadaan yang baik saja. InsyaAllah yeah. sihat-sihat saja dan juga bersemangat. Uh -huh. Hari ini kita pakai warna biru. Ya, yeah, biru ini yeah. melambangkan ketenangan. Saya tenang nampak Sofi pakai biru hari ini. Alhamdulillah. <laughs> saya pun tenang juga tengok Irfan. Sama-sama tenanglah <laughs> dan kita harap juga penonton kita tenang-tenang belaka. -tenang dan yeah. pada pagi ini Sofi kita uh -huh. akan bersama dua jam Sofie pada uh -huh. pukul 8 hingga 10 pagi di seluruh berita RTM TV1 dan juga anda menyaksikan kami di RTM Click dan di yeah. TikTok sekarang ini. Ya, yeah, betul. Jadi mudahlah bagi anda kan yang mungkin terlepas tak sempat menonton siaran mm. kami, jangan risau. Masih lagi ada platform-platform ataupun anda mudahkan anda lah antaranya yeah. RTM Click seperti yang Infan kongsikan tadi. TikTok pun ada, YouTube pun ada. Jadi bolehlah menonton kembali mana-mana episod yang telah pun tertinggal. Yeah. Uh, jadi boleh menonton Irfan balik kan. Mana -mana dan mana -mana juga Sofie. <laughs> Okey, okay. dan yeah. pagi ini Sofie seperti biasa kita akan mulakan dengan perhidupan channel berita ini dan melalui Aa. portal berita RTM ya. dan ini berkaitan dengan Dewan Rakyat yang telah meluluskan Belanjawan 2004 semalam. Mm -hmm. Rang undang-undang yang diluluskan ini adalah Undang 2024 2004 11, selepas dibahaskan sejak 16 Oktober yang lalu dan mm. rang undang itu diluluskan selepas mendapat sokongan majoriti ahli Parlimen melalui undian suara. Yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Johan, Johari Abdul mengumumkan perkara itu selepas bacaan kali ketiga rang undang-undang berkenaan oleh Timbalan Menteri Kewangan Datuk Sri Ahmad Maslan dan rang undang itu yang mm -hmm. dibentangkan Perdana Menteri Datuk Seri Ibrahim pada 13 Oktober selepas itu melibatkan peruntukan 393.8 bilion ringgit mm. iaitu belanjawan tertinggi pernah dibentangkan dalam sejarah Malaysia yeah. dan daripada mm. jumlah peruntukan belanjawan yang bertemakan reformasi ekonomi memperkasar rakyat itu sebanyak 303.8 bilion ringgit adalah untuk perbelanjaan mengurus 90 bilion sebagai perbelanjaan pembangunan manakala 2 bilion pula disediakan untuk simpanan luar jangka dan ini merupakan undang-undang yang telah pun diluluskan semalam. Ya, baik dan sesi parlimen akan bersidang hari ini dan juga pada hari esok. Ini. Saya kira akan mulanya ke berlanjutan ke persidangan di Dewan Negara mm -hmm. jadi akan berakhirlah pada Disember nanti Betul. berkenaan dengan persidangan Dewan Negara. Baik dan seterusnya kita lanjutkan ke berita selanjutnya adalah berkenaan dengan tindakan kawal selia diambil MCMC bukan seket kebebasan media KKD dan antara perincian di sini Kementerian Komunikasi dan Digital dalam jawapan disiarkan menerusi laman web Parlimen semalam memaklumkan ia bagi memastikan penyebaran maklumat dilakukan secara bertanggungjawab dan tanpa menyebarkan fitnah ataupun maklumat kurang tepat. Ucapan berbau kebencian serta melindungi integriti raja berperlembagaan dan institusi demokrasi. MCMC mempunyai autoriti dan kewajipan untuk mengambil tindakan kawal selia terhadap penyebaran maklumat palsu, kandungan jelek, mengancam dan berunsur fitnah. MCMC mm -hmm. juga turut menyediakan pengamal media serta seluruh ya. berita untuk merujuk kepada kod kandungan mm -hmm. yang memberi panduan jelas berhubung standard kandungan yang selaras dengan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 mm -hmm. ataupun Akta 588. Dan kemudian mm -hmm. memaklumkan MCMC turut mengambil inisiatif mengadakan beberapa sesi dialog dan libat urus bersama organisasi media bagi membincangkan isu-isu yang berbangkit. Dan ini ya. akan dilaksanakan mm -hmm. secara berterusan sebagai suatu langkah inklusif eh, bagi mewujudkan persekitaran digital yang lebih positif, harmoni dan kondusif untuk semua rakyat Malaysia. Ya, itu berkenaan dengan penyebaran maklumat dan seterusnya berkenaan dengan pelaksanaan pemberian subsidi secara bersasar dijangka tidak akan meningkatkan kos kepada industri sedia ada. Timbalan Menteri Kewangan, Datuk Sri Ahmad Maslan bagaimanapun berkata aspek pelaksanaan dan komunikasi berkesan kepada pihak industri sentiasa diberi perhatian oleh kerajaan. Ini bagi mengelak berlaku kejutan kepada ekonomi bagi terus melindungi pengguna daripada kesan kenaikan harga sebenar minyak mentah di pasaran global uh, kerajaan masih mengekalkan harga shilling iaitu petrol petrol RON 95 pada kadar RM2.5 mm -hmm. seliter dan diesel pada kadar RM2.15 seliter sehingga kini walaupun harga pasaran sebenar bagi kedua-dua produk telah pun melebihi paras harga shilling yang telah pun ditetapkan. Ya yeah, dan be mm -hmm. subsidi mm -hmm. bersasar yang dijangka di sana mula E Mac tahun lepas mm -hmm. akan dimulakan dengan diesel terlebih dahulu dan yeah. kemudiannya RON e 95 pada bulan seterusnya itu mm -hmm. berkaitan dengan subsidi yang diberikan uh, kepada RON dan juga RON 95 dan juga diesel juga petrol yeah. seterusnya kita akan lihat mm -hmm. ini berkaitan dengan perkongsian dan perincian terkini tentang banjir yang tengah mm -hmm. berlaku di negara kita mm. dan ini merupakan sedikit perkongsian tentang, kalau gitu kan di Kelantan sekarang ini, mm. keadaannya semakin uh, teruk yeah. dan di Terengganu semakin uh, pulih dan di mm -hmm. Selangor, seakan-akan masih sama saja keadaannya. Yeah. Mm -hmm. Dan di Kelantan juga uh, penduduk terjejas banjir meningkat sedikit kepada 729 daripada 209 keluarga. Mm -hmm. Di uh, Bacok pula 67 orang daripada 16 keluarga berlindung di PPS gola dan manakala 354 orang daripada 90 keluarga berada di SK Jelawat. Baik ya. itu dia uh, berkenaan dengan um, iaitu berkenaan dengan banjir, situasi banjir ya. yang uh, terkini di Malaysia. Uh -huh. Jadi di mana pun anda berada perlu sentiasa berhati-hati dan berwaspada. Betul. Jangan main uh, air banji. Air banjir betul, air betul bahaya. Betul. Air itu kotor, banyak bakteria dan ya. sebagainya. Okey, dan ini merupakan berita baik kepada warga ATM. Aha. Di Wisma Berita sekarang ini tengah adakan uh, jualan Agro Madani ya. yang bermula pada 7 pagi tadi mm -hmm. seawal jam 7 pagi tadi sehingga jam 2 petang nanti dan ada pelbagai a um, kata jualan untuk anda uh -huh. seperti sayur-sayuran, buah-buahan kan, produk-produk IKS dan mm -hmm. banyak lagi. Yang penting yes. harga murah barangan berkualiti. Ya, dan yang paling penting warga RTM boleh jemput datang ya. Itu dia antara jualan-jualan hmm. yang uh, kami bawakan hari ini untuk warga RTM. Uh, jadi bolehlah kalau uh, baru nak on the way ke office tu kan, ajak lagi singgah kan. <laughs> untuk mendapatkan harga yang lebih murah semestinya. Ifan kata nak pergi tadi? Ya, kita akan pergi sama-sama lepas kita bersiaran. Okey, lepas ya. <laughs> <laughs> Baiklah. Jadi itu antara antara uh, jualan yang kami bawakan hari ini sempena dengan Agro Madin, uh, Madani, ya. uh, jualan untuk hari ini dan kita nak berhenti berehat seketika. Teruskan ha? bersama kami dalam selamat pagi Malaysia selepas ini. bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia bersama Irfan dan juga Raja Sofia. Mm -hmm. Kita nak beri peluang kepada rakan konti kita. Tak jauh pun kita bagi KLFM je. Ya, dekat je kan. Kita bersama dengan DJ Azwan dan juga DJ Zima yang akan berkongsi apakah antara rangkuman aktiviti KLFM Silakan. hari ini. Silakan. Ya, terima kasih kepada Ifan dan juga Raja Sofia dari Studio Sama Pagi Malaysia. Assalamualaikum selamat Pagi. Yang bersama kami dari Konti Kanal FM pagi ini bersama saya Putra Azwan dan juga Zima Syahriza untuk Rentak Pagi KL. Ya, untuk seleksi pagi pada hari ini seperti biasa kita uh, kita ketahui rangkuman aktiviti KL FM yang terkini mm -hmm. antaranya ada dua aktiviti terkini KL FM yang kita nak bawakan pada hari ini. Yang pertama mengenai DBKL bersama Media Work Hunt, uh, 2023 yang telah pun diadakan di dataran DBKL pada 19 November 2023 dan meriah sekali ada 100 pengamal media yang turut serta dalam acara tersebut. Ya, yeah, memang meriah lah. Mana taknya kan. Kanan FM pun ada hantar empat kumpulan tau untuk Han ni. Ha, itu daripada DJ kita yang hot, yang letup-letup ni lah. Eh. Ha? Antaranya kumpulan ada kumpulan acah-acah ha, je yang, yang, yang dianggutai oleh ketua bagian acara kita itu Puan Oja dan juga pokok yang berkata kata, DJ Tuzah Sri juga ada kumpulan cantik kan. Diwakili wakili DJ N dan juga DJ Zek Zek. Kumpulan The Gorgeous pada juga. DJ Mimi dan juga DJ Ifah. Dan kumpulan Kumpulan Ubi Keledek ha, Ini tuan punya badan dia DJ Zima Dan juga pendepik kita hari ni AP ha, Jadi menang ke tak awak Zima Hari tu eh, Menang Kita menang besar awak Daripada 54 kumpulan Yang sertai uh, DBKL Wokhan Media mm -hmm. ni uh, Kumpulan The Gorgeous Menang tau Dia dapat tempat yang ke-23 okay. uh, Lepas tu satu lagi Kumpulan Acah-Acah Je Menang mm -hmm. di tangga ke-17 okay. Dan juga selain daripada um, Wokhan ni Kita mm -hmm. juga ada pertandingan karaoke Di mana juaranya uh, KLFM lah wow. Juara Mantap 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 Memang berbakat kan Kalah yeah. so good ah, ha, ha, kan. okay. Dia bukan saja juara ha, Tapi juga dapat tempat yang kelima ha, hmm. Kalau untuk juara tu Untuk lagu Umpan Jinak di Air Tenang okay. ha, Bersama dengan DJ Mimi Wala Dan uh -huh. juga tempat kelima tu Bersama dengan DJ N Dan juga Zack Zack Menerusi lagu Berdiri Bulu Romaku lama <laughs> hebat-hebat DJ DJ wanita kita eh hmm. Boleh DJ boleh menyanyi Mantap kan ah, ha, Itulah Tapi semua memang hebat Dan saya memang sedih maklum lah ha, Dan juga tanya juga kepada uh, awak juga lah yeah. Awak kepada DJ N Zack Zack Dan semua juga yang menang untuk cabutan bertuah ni oh. memang bertuah <laughs> ha kan dan memang benda besar KLFM hari tu apa pun terima kasih di BKL dan terima kasih juga buat Datuk Bandar Kuala Lumpur yang berbahagia Datuk Surveyor Haji Kamarul Zaman bin Mat Sali yang sudi juga untuk menjemput kami dan juga meluangkan masa untuk beramah mesra dan juga menyampaikan hadiah buat semua pada pemenang. Ha oh, okey dan juga uh, itu mengenai di BKL Hunt tadi kita kata ada dua kan hmm. uh, satu lagi mengenai hashtag #ini ini carta KL okay. jangan lupa untuk bersama kumpulan the Rafich untuk pada minggu minggu Memang hebat. Jadi sebenarnya Rafish memang dapat bersama kita untuk KLBG 2023. Tapi yelah mana nak cerita lama-lama. Masa tu kan konsert kan. Hmm. Jadi untuk mengetahui perkembangan mereka lebih lanjut yang terkini. Jangan lupa dengarkan Rafish ya, ah, menerusi KLFM di hashtag InisiatakL hari Sabtu pukul 2 petang. Dan juga hari Ahad ulangannya pada pukul 10 pagi. Baik. Jadi itu saja untuk minggu ini yang kita nak sampaikan kepada anda. InsyaAllah kita akan jumpa lagi dalam seleksi pagi. Kembali mm -hmm. bersama dengan penyampai SPM pada hari ini. Irfan Syahmi dan juga Raja Sufiyah. Sila

Okey, baik. Terima kasih diucapkan pada rakan kami iaitu DJ Azwan dan juga DJ Zima di atas perincian tersebut. Ya, yeah, seterusnya mm. pada 1 Disember setiap tahun yeah. kita akan menyambut Hari AIDS Dunia mm -hmm. yang akan memberikan kesedaran tentang penyakit yang disebabkan oleh HIV. Yeah. Dan pada hari ini kita akan membawa tetamu kejisan kita persilakan Dr. Raudah Abdul Rahman pakar perubatan kesihatan awam unit HIV STI dan Hepsi dari Jabatan Kesihatan Wilayah Kuala Lumpur dan juga Putrajaya. Assalamualaikum Dr. Raudah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Alhamdullah. Okay. Suara okay, ya, serak okay. sikit. Je. <laughs> <laughs> Itu biasa pagi-pagi kan doktor? Kan? <laughs> kita nak berkongsi kepada penonton tentang kesedaran ya, berkaitan <laughs> dengan AIDS dan juga HIV. Dan sebagai pula mungkin doktor boleh kongsikan kepada kita tentang HIV situasinya di Malaysia bagaimana. Uh, Okey, terima kasih Irfan uh, dan Raja Sofia. Okay, uh, kalau kita situasi HIV di Malaysia, uh, kes pertama HIV yang dilaporkan adalah pada tahun 1986. Hmm. Okey, uh, dan memang kita lihat... Uh, Memang kes semakin meningkat lah masa ketika itu dan tahun 2002 mencapai uh, kes baru yang paling tinggi lah dalam sejarah di Malaysia iaitu uh, hampir 7,000 kes setahun. Uh -huh. okay, dan kita nampak, kita sedar masa itu uh, kes yang paling banyak kes HIV ini adalah disebabkan oleh perkongsian jarum suntikan dadah. Jadi uh, kerajaan, uh, iaitu Kementerian Kesihatan Malaysia uh, telah um, mengambil inisiatif untuk membuat uh, program untuk menurunkan kes. Jadi kita buat uh, program harm reduction atau pengurangan kemudaratan. Betul. Jadi uh, apa yang kita buat, kita uh, uh, mulakan rawatan uh, gantian metadon untuk penagih dadah lah. hmm. uh, dan kita nampak kes memang turun selepas itu. Uh, dan uh, kalau kita lihat daripada tahun 1986 hingga Disember 2022, uh, kes uh, kumulatif uh, HIV atau orang yang hidup dengan HIV di Malaysia adalah uh, dianggarkan 86000 orang. Hmm. Okey dan uh, kes baru pada tahun lepas uh, 2022 di Malaysia adalah 3000 177 kes baru. Okay, okay dan kita, uh, tapi yang kita lihat kes memang turun tapi 10 tahun yang ke Uh, kebergakangan ni kita uh -huh. uh, kes baru HIV di Malaysia a uh, mendatar saja dia tak ada peningkatan uh, penurunan hmm. uh, yang ketara betul hmm. uh, hmm. kalau kita berbalik hmm. kepada ya. tahun 2006 tadi itu ya. awalnya disebabkan oleh dadah tapi ya, kalau betul. ikut senario uh, sekarang ya. ini apa yang menyebabkan penyakit HIV itu masih berlaku di negara kita sebenarnya ah betul uh, kalau kita lihat di Malaysia ni memang berlaku saya rasa bukan di Malaysia di dunia juga hmm. berlaku landscape perubahan ya. dalam uh, transmisi a uh, HIV hmm. uh, kalau kita lihat pada mula-mula memang uh, kebanyakan ialah peniaga dadah atau perkongsian uh, jarum suntikan dadah. Uh, 60% uh, adalah uh, kes baru HIV disebabkan oleh kongsian jarum sitikan. Okay. Dan kita lihat uh, uh, itulah bertukar kepada hubungan seksual. Kalau kita lihat pada tahun lepas, uh, lebih 90% adalah disebabkan hubungan seksual. Okay. Dan daripada itu, 60% adalah uh, hubungan seks lelaki dengan lelaki. Okay. Uh, yang itulah yang memimpangkan kita. lah. Ya, baik doktor. Dan adakah HIV dan AIDS itu adalah perkara ataupun benda yang sama ataupun sebenarnya berbeza? Okey, sebenarnya HIV dan AIDS uh, berbeza. Okay. Uh, HIV adalah virus uh -huh. human uh, human immunodeficiency virus. Okey, so uh, bila uh, Uh, orang yang terdedah dengan uh, HIV uh, mereka uh, virus akan masuk ke dalam badan dan uh, yang spesialnya virus HIV ini, dia banyak-banyak sel dalam badan uh, dia berminat untuk menyerang uh, virus uh, sorry uh, sel darah putih yang kita panggil CD4 okey okey so CD4 ni dia akan uh, attack uh, CD apa tu uh, virus HIV akan attack CD4 dan dia akan masuk dalam CD4 dan uh, membiak di dalam sel CD4 lama kelamaan uh, CD4 ni akan mati uh, dan uh, dia akan membiak dengan banyak lama-lama CD4 akan kurang uh, virus uh, HIV akan semakin banyak dan apabila sampai uh, satu tahap uh, virus uh, HIV itu tinggi dan CD4 tu kurang daripada 200 kita panggil um, mereka telah berada dalam tahap uh, AIDS iaitu mm. tahap yang lagi serius lah atau kita panggil peringkat akhir kepada sakitan uh, HIV. HIV. So, AIDS tu uh, nama kepada acquired immunodeficiency virus lah, maknanya kurang daya tahan badan hmm. sebab so, CD4 ni adalah tugasnya untuk uh, melawan uh, jangkitan hmm. uh, mana kita ni ibarat polis macam askar lah okay. uh, dia macam pertahanan defense lah. Ya yeah, pertahanan yeah. so immune im system kan uh -huh. maknanya kalau bila CD4 tu sangat rendah hmm. badan sudah tidak berupaya untuk melawan uh, jangkitan HIV jadi pesakit AIDS ni senang untuk mendapat uh, jangkitan yang sangat uh, teruk lah uh, maksudnya TB uh, satu apa tu jangkitan paru-paru atau jangkitan fungal hmm. atau kulat dalam mulut dan boleh, boleh sampai ke salur pemakanan oh. dan mungkin ada mungkin mereka juga senang untuk mendapat sesetengah hmm. barah lah Oh, Aa, yang sukar untuk dirawati. Hmm. hmm. Saya ringkasnya doktor, ya, permulaannya adalah bermula daripada HIV. Ya. Eh? HIV, HIV dan betul. kalau kemudian keadaannya teruk, akan berlakunya AIDS pula kepada ha, seseorang Jika ini. tidak mendapat rawatan. Jika tidak mendapat rawatan. Betul. Baik, dan kalau kita nak berbicara lagi doktor tentang uh, faktor risiko tentang ya. Yeah. Yeah. HIV ini bagaimana? Mm -hmm. Jelaskan doktor. Okey, uh, HIV ini adalah blood-borne disease. Maksudnya dia uh, merebak melalui darah hmm. uh, okey, dan juga semen. Uh, Jangkitan HIV ini Ada tiga cara saja yes. uh, Pertama adalah uh, Macam saya cakap tadi uh, Berkongsi jarum suntikan uh -huh. Maknanya kita Beranggir dadah yang berkongsi jarum Dan uh, jarum itu tercemar dengan uh, Varis HIV uh -huh. Dan uh, dia berisiko untuk mendapat HIV uh, Yang kedua melalui hubungan seksual Okey sama ada Uh, heteroseksual atau sama jantina, mm. uh, berlainan jantina ataupun yang berlain uh, sama jantina okay. lah. Mm. Uh, yang ketiga daripada ibu kepada anak uh, sama ada dalam kandungan mm. uh, lahir atau dalam penyusuan ibu. Okay. Okey so ada tiga cara sajalah. Maksudnya ha. doktor kalau kita melakukan sentuhan tak ada masalah doktor ya. Ah ha, betul. Ha, sebab kadang-kadang ada orang terlalu takut untuk berjumpa dengan penyakit pesakit penyakit HIV yeah. ini, kan. Dia takut nak bersentuhan katanya kalau kita sentuh nanti merebak pula kepada kita. Ah ha, betul. Itu hmm. memang mitoslah. Mitos. Lah. mitos mata -mata. Betul. Sebab hmm. kalau HIV uh, hmm. selain daripada tiga cara hmm. tu memang HIV hmm. tidak akan merebaklah. Hmm. Bila okay. kalau kita sentuh, kita berpeluk, kita cium hmm. atau kita even kita kongsi uh, pinggan mangkuk, kongsi toilet Uh, dia tidak meribat antara oh. satu sama lain. Okay. Even kalau ada nyamuk nak gigit a uh, akan mm. katalah nyamuk tu gigit pesakit HIV, bukan okay. digigit saya. Insya-Allah saya akan takkan dapat lain Shaifi. Ah bukan begitu. melalui perkara-perkara tersebut Betul. Lah. Okey. Dan uh, selain daripada itu, um, doktor, adakah mm -hmm. HIV ini boleh uh, dicegah sebenarnya? selain daripada yang doktor kongsikan tadi kan mm. penggunaan jarum mm. yang dikongsi sebagainya kan okay. adakah ianya boleh dicegah? ya HIV memang boleh dicegah hmm. uh, kalau untuk mengingatkan kita uh, apa cara-cara pencegahan dia uh, kita ada pneumonia ABCDE A, e. uh, A itulah ialah abstinence maksudnya kita menahan diri daripada penyakit uh, Terlibat dengan faktor risiko tersebut maknanya uh, menahan diri daripada kongsi jarum suntikan uh -huh. uh, atau uh, hubungan seksual yang uh, men tidak selamat uh, hubungan seksual bebas Okey, uh, ataupun maksudnya orang yang tidak terdedah lagi lah. Ya. Uh, jika abstinence itu tidak berjaya, uh, be, be, uh, be faithful. Maksudnya kita setia dengan satu pasangan. Okey, setia dengan satu pasangan, maksudnya kita avoid multiple partners lah. Uh -huh. Okey, C, uh, kondom. Penggunaan kondom, uh, hubungan seksual. Uh, terutama kita tak tahu status pasangan itu kita tu HIV-nya ataupun uh, pasangan HIV uh, pasangan kita tu uh, memang ada HIV dan dia uh, masih uh, belum set rawatan atau virus tu masih lagi tinggi dalam badan jadi uh, pasangan tu perlu pakai kondom lah uh -huh. uh, di uh, don't do drug maksudnya uh, kan kita cakap uh, perkongsian jarum suntikan tu uh, ada jenis heroin. Uh, kita boleh dapat HIV dan sebenarnya uh, sekarang pun uh, memang uh, kita trend menggunakan dadah untuk hubungan seksual hmm. maknanya kita kena avoid dadah. Hmm. Okey uh, dari satu D adalah drug uh, iaitu kita namakan prep pre-exposure prophylaxis kita ada satu jenis ubat sebenarnya ubat anti-retroviral untuk HIV juga tapi satu jenis pil yang digunakan untuk mencegah HIV maksudnya orang tu terdedah dengan HIV dia dah ada faktor risiko apa tu mereka boleh mengambil PrEP ini untuk mencegah HIV Hmm, Baik ya. Dan kalau hmm, kita kata ya. sekarang ni Dengan uh, teknologi perubatan kan hmm, hmm. Adakah HIV ni dapat kita sembuhkan sebenarnya? Hmm. Okey sebenarnya HIV ni memang tidak boleh disembuhkan lah hmm. Maksudnya uh, Once dia masuk dalam badan Dia akan jadi orang akan menjadi uh, pembawa HIV seumur Life hidup. Lifetime. Lifetime, ya. Yeah. Mm -hmm. uh, tapi sebenarnya HIV boleh dirawat. Mm -hmm. Kita ada ubat yang sangat berkesan uh, antiretroviral uh, terapi uh, yang perlu dimakan setiap hari mm -hmm. pada waktu yang sama. Maksudnya setiap hari mereka kena makan uh, seumur hiduplah dan mereka boleh hidup seperti orang biasa. Maksudnya tujuan kita ambil uh, ARV ni kita panggil ARV lah untuk uh, menurunkan tahap virus dalam uh, badan virus HIV dan untuk meningkatkan CD4 Oh. Maknanya um, untuk meningkatkan uh, apa tu imunisasi badan lah. Uh, dan uh, apabila uh, jika mereka uh, compliant, kita makan ubat setiap hari uh, dan virus uh, virus HIV ini akan sangat rendah sampai uh, kita panggil undetectable, terbelah. Hmm. Uh, bila ini berlaku dan dia masih Uh, meneruskan rawatan uh, mereka uh, tidak akan uh, menyebarkan kepada orang lain. Okey. Okay. Ha, maksudnya kita panggil uh, you equal to you. Hmm. Uh, undetectable equal to untransmittable. Maksudnya uh, pesakit HIV ini sebenarnya boleh kahwin. Okey. Ah uh, so, boleh Zodiac semua tak? Ya boleh tak ada masalah. mereka perlu hanya mengambil rawatan okay. uh, dan jika mereka telah mencapai undetectable virus tu uh, mereka tidak akan sembuh kepada orang lainlah. Baik. Ya, ha, itu dia. Baik, itu dia berkenaan dengan um, HIV dan AIDS dan juga sambutan Hari AIDS sedunia peringkat Wilayah Persekutuan mm. Kuala Lumpur dan juga Putrajaya 2023. Ia akan disambut pada 3 Disember ya. Betul. Kalau Kuala, Kuala Lumpur 3 Disember ni. Mm. 3 Disember nanti. Yeah. Mm -hmm. Betul. Sebagai so, uh, program yang diaturkan pada nanti jangan lupa untuk bersama-sama kami itu dia di antaranya ada fun run ya eh, doktor. Ah kita yeah. ada fun run dan juga ada pameran untuk meningkatkan kesedaran tentang uh, HIV lah. Baik. Uh -huh. ya. Baik. Terima kasih kami ucapkan kepada Dr. Raudah Abdul Rahman merupakan pakar perubatan kesihatan awam Uni HIV STI Hep C Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya. Terima kasih banyak terima Dr. Terima kasih juga. Baik, penonton sekarang uh -huh. ini kita akan berhenti beraksi ketika. Teruskan bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia selepas ini. Panduan keselamatan elektrik ketika banjir. Jangan guna peralatan elektrik ketika banjir. Pastikan suis utama ditutup. Jangan sentuh peralatan atau kabel elektrik. Simpan peralatan elektrik di tempat selamat. Jangan sentuh tiang elektrik. Elak kawasan yang mempunyai talian elektrik semasa bergerak dalam banjir reksa dan uji peralatan elektrik bersama kontraktor elektrik sebelum digunakan semula selepas banjir. Hubungi Tenaga Nasional Berhad di talian 15454 bagi bantuan berkait elektrik. Selamat kembali para penonton semua dan seterusnya kami bawakan kepada anda berkenaan dengan drama bersiri yang akan ditayangkan dengan tajuk Anggun iaitu saya kenalkan barisan pelakon di sebelah saya uh, di sebelah saya iaitu saya kenalkan Elia Mira sebagai yeah. pelakon Ida ha Maulana dan juga Sharifah Antasha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey Anggun-anggun dan yeah. tampan hujungnya. Tak <laughs> Okey. Baik jadi sebagai permulaan mungkin boleh uh, kongsikan berkenaan dengan drama bersiri Anggun ini. Okey, uh, drama Berseri Anggun ni hmm. adalah berkisahkan tentang seorang gadis kampung bernama Anggun. Okay. Yang bercita-cita nak menjadi seorang pereka kasut terkenal. Tetapi dia punya cita-cita ni dihalang oleh ayahnya uh, dan akhirnya ayah dia halau Anggun daripada rumah dan Anggun membawa diri ke Kuala Lumpur di mana dia bertemu dengan Wan Sri Sarah uh, dan kawan baik dia Iskandar yang hantar Anggun ke Kuala Lumpur. So okay. that's how the story goes. Yeah. Okey. <laughs> Jadi okay, watak tadi sebagai What? Puan Sri Sarah Ahmad. Puan Sri. Mm. Okey, Puan Sri bagaimana karakternya dalam uh, drama okay. Anggun ini? Puan Sri adalah seorang um, usahawan yang berjaya, okay. A very successful entrepreneur. Uh, dia memiliki sebuah butik, butik Sarah Ahmad. Um, who is our main sponsor? Okay. Okay, butiknya di Wang Semaju, dan dia mengambil anggun bekerja sebagai pereka lah, mm -hmm. uh, pereka pakaian dan juga pereka kasut. Okey, um seorang yang tegas sangat mementingkan disiplin kerjaya namun um hubungannya dengan anak kandung dia sendiri ada sedikit terjejas this bit is a bit dysfunctional mm -hmm. sebab pada semasa anak dia kecil dia tidak hadir emotionally not present oh. mm -hmm. in his in dalam hidup anak dia menyebabkan mereka agak dingin. Mm -hmm. Okey. Jadi kedingin, kedinginan itu menyebabkan anaknya juga tidak suka dengan anggun. Oh, yeah. jealous yeah. lah Yeah, <laughs> Dan saya sangat sayangkan anggun sebab yeah. saya lihat diri saya uh, anggun anggun tu mirip saya masa muda dulu. Hmm. Yeah. Bercerita cerita tinggi sebagainya. Supaya... Sebagai Puan ya, Sarah betul. atau Kak Sharifah? Uh, Dua-dua. <laughs> oh, <duduk>. Sekarang ini <laughs> dia pun for the studies. Jadi saya pun sangat kagum dengan dia. Oh, yeah, that's good. Alhamdulillah. Yeah. Okey. Okay. Yeah. Dan uh, Watak Iskandar pula bagaimana? Hey, Watak Iskandar ni dia seorang yang uh, baik, baik okay. hati, suka menolong dan dia juga adalah kawan rapat dengan Anggun ni daripada uh -huh. kecil lagi. Oh. Jadi dia ni seorang yang sangat ah uh, yang panggil sangat suportif dengan Anggun ni. Dalam masa yang sama juga dia menyimpan rasa suka pada Anggun. Nah, uh. tapi perubahan sikap tu uh, berubah apabila Anggun pergi ke Kuala Lumpur mengejar cita-cita uh -huh. dia. Ah uh, situ. Kalau nak tahu yang lebih lanjut tengoklah drama Anggur. Ya, konflik. kan, komplit. Okey, bila bila akan ditayangkan? jadi oh. hari, okay. okay. hari, yes, hari, ya, hari ini hari ini setengah petang ya 28 November hari ini okey sehingga 20 Disember Isnin hingga Sabtu uh -huh. setengah petang di uh, TV OK Astro 146 di MyTV 110 dan juga di RTM Click. Okey mudah saja nak tonton sekarang yeah. kan yeah. Ada di mana saja. <laughs> ya. Yeah. Okey jadi Anggun siapa ayah Anggun? Oh, nama ayah Anggun adalah Budiman okay. ataupun Abang Ramli. Okey, uh, Abang Budiman ni sebenarnya nampak je garang kat dalam TV tapi sebenarnya sangat-sangat kelakar. Dan masa kita kat set, bila uh, scene tu scene sedih, kita nak marah ke apa, kita tak boleh nak nak nak, nak emosi sedih ke apa sebab kita mesti akan tergelak-gelak je kat set. So, susah nak berlakon dengan Abang Ramli ni kalau tak. Jangan terpedaya dengan uh, sikap marah dia kat dalam TV. Okay? Ya, yeah. Hmm. lepas tu gelak. Ya, yeah. kacau emosi kita. <laughs> <laughs> tak sampai Nah. Okey, uh, dan uh, siapa di sebalik, um, yalah, drama bersiri ini siapa antara uh, penerbitnya, uh, pengarahnya, mungkin boleh kongsikan. Okay, okey, penerbit dia ada di sini di belakang. Uh, penerbitnya adalah Rai Production, okay. uh, Kak Yati dan Kak Eni, mm -hmm. dan uh, pengarah dia adalah Uncle Zaili Sulan. Okey, okay. yeah. penggambarannya di mana, Pon Sri? <laughs> Kalau di butik Sarah Ahmad tu, di Wang Semaju. Oh, okey. Okey, rumah Puan Sri, kediaman Puan Sri di Paya Jaras, puluh. Hmm. Dan juga beberapa kawasan sekitar Subang Jaya, hmm. ya, Subang Bestari, ya. Mhm. Okey, Dan watak Iskandar pula selain daripada tadi kan, menyimpan perasaan best hmm. friend kepada Anggun tu. Lagi apa <laughs> lagi antara karakternya dalam drama bersiri Anggun ini? Karakter dia yang saya nampak, dia ni seorang yang sangat suportiflah. Dia, mm -hmm. dia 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 sangat-sangat sayangkan Anggun ni. Walaupun Anggun ni menganggap dia ni sebagai macam seorang kawan je mm. tapi dalam masa yang sama dia pun sayang juga dekat Anggun ni. Ah. <laughs> Okey. Okey, jadi ini antara scene-scene yeah. yang um, akan ditayangkan. Jadi antara banyak-banyak kan episod kan um, yang mana satu yang paling mencabar sekali buat uh, Iskandar. Iskandar. Nah. <laughs> uh. Sebab bila kita memegang sesuatu watak tu kan kita kena mendalami watak tersebut kan kadang karakter tu sangat berbeza dengan karakter sebenar kita. Ya, betul. Jadi uh, yang mana satu yang paling mencabar? Yang paling mencabar bagi saya dengan Arita. Ada satu lagi watak okay. adik kepada Anggun. Okay. Ha, dia apa dia nak jumpa si apa si Anggun ni dekat KL tapi Anggun ada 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 apa ada ada kerja banyak kerja tak sempat nak jumpa apa semua. Dan masa itu juga dia nak meluahkan rasa apa rasa sedih dia ni rasa kecewa dia ni dekat Arita. Ha, itu adalah bagi saya itu scene yang sangat susah sebenarnya. Okey. Okey, okay. okay, jadi kena tengoklah kena nanti. Kena ya. tengok, kena tengok dulu. Okey. Selain daripada uh, itu apa lagi antara message yang ingin disampaikan melalui drama bersiri Anggo ni? Um messagenya yang paling ketara seperti hmm. saya ialah um Perseverance, yeah. usaha kegigihan kecukalan mm. seperti yang karakter anggun tunjulkan, uh, sikap tidak putus asa mengharungi segala cabaran dengan dengan rasa rendah hati dan you know tabah menghadapi, <tabah menghadapi. Mm -hmm. um, dan juga bagi puan Sri ialah um, memperbaiki hubungan dengan anak dia mm -hmm. sebab As the plot progresses, kita uh, tu uh, kita akan lihat mereka berbaik-baik semula. Hmm. Malah uh, anak dia Huzir Izran uh, lakonan Ikhlas Jalil, um, dia rasa sangat sedih bila mak dia satu menimpa mama dia. Hmm. Jadi dia It ends well lah. alhamdulillah lah jadinya maknanya um, dah darah daging kan ya yeah. uh, air dicincang takkan putus betul okey jadi anggun pula kan uh, watak yang yalah watak yang dibawakan tu macam mana uh, bila nak bawakan watak anggun dalam uh, drama bersiri kali ini uh, jauh tak dengan watak sebenar <laughs> uh, jauh ke tak dengan watak sebenar okay. tu kena tengoklah nak tahu ke tak jauh atau dekat <laughs> <Okay. laman>. sebenarnya <laughs> masa dapat watak anggun Okay. um berat hati juga sebab kita carry the weight of the story so yes, kita takut yes. sama tak, takut tak sampai dan mula-mula towards the early of the shooting mm -hmm. uh, elia sangat-sangat overthinking bila kita nak bila kita nak react atau nak berlakon kita macam okey aku pun rasa macam ni anggun kena buat macam ni so jadi macam tak kita pun rasa tak sedap bila kita bawa tu macam alah kenapa overthinking sangat ni kenapa overthinking mm. sangat ni and then Of the owl tu bila kita dah dapat momentum kita dah boleh catch up kita dah boleh serasi dengan karakter tu dia jadi macam very smooth selling ah uh -huh. ha, so macam sangat-sangat selesa membawa ke watak Anggun nak cakap Anggun dengan Elia ni kan rasanya Anggun ni jauh lebih bagus daripada Elia kot sebab Anggun ni dia uh -huh. seorang yang sangat baik uh -huh. seorang yang sangat uh, tabah even kalau bila orang uh, buat sesuatu yang tak baik pada dia pun hati dia macam dia macam uh, okey je dia macam uh, sabar so, dia, maaf dia maaf macam fredo kan kan? je hmm. kalau Elia oh, maaf lah belum tentu yeah. lagi. <laughs> kena maaf kan bukan ni bukan maaf <laughs> we'll see how ha. okay. so lain lah Anggu dengan Elia sebenarnya okey okay. jadi itu antara cabaran ialah mm. lah. sebab mm. bila kita bersama dengan banyak karakter banyak watak kan watak-watak yeah. utama watak-watak yeah. sampingan sebagainya jadi itu antara cabaran mm. jugalah kan selaku tak watak utama kemisteri. kan jadi bagaimana chemistry bersama dengan watak-watak yang lain sangat-sangat mm. seronok I think this is one of the most happening uh, the most chemistry i dapat dengan pelakon-pelakon everybody so humble dekat mm -hmm. set tak ada yang act diva kau semua mm -hmm. macam betul kita sama rata yang oh, macam yeah. dengan puan sri kita rasa macam, yeah, macam kita pang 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 first first time saya jumpa dia Oh okey okay, okay uh, the chemistry is there saya dengan wow. Anggun, dengan hussein isran dengan idham kita tak ada scene eh cuma oh, uh, tapi saya oh, dengan oh, dia saya okay. boleh mengalirkan air mata ya yeah, kita oh, just ah, tengok tadi ah, ah, syazda kita boleh macam ah ya saya tengok mata dia tu i mean that is very magical alhamdulillah ника ikhlasan kita dalam merealisasikan watak tu kan kita menjiwai watak tu ada satu scene tu saya tak perlu nangis sebenarnya patutnya dia yang sedih tapi bila saya tengok mata dia so humble saya pujuk dia kerja balik dengan saya selepas dia difitnah di office banyak office politics masa saya overseas sangat jadi sepatutnya dia nangis saya mengalihkan mata betul-betul buji yang menjiwai saya kesiannya dia dia nak gadis desa kan datang nak cari rezeki Wow, okey. Sekali Yay. lagi bawakan ah, tayangannya bila? dan okay. jam berapa puan Sri? Okay. pada hari ini uh, Selasa dua setengah petang di TV OK iaitu Astro 146, MyTV TV 110 dan juga di RTM Click. Dua setengah hingga tiga setengah hari ini hingga 20 Disember. Ya itu dia. Jangan lepaskan peluang anda untuk menonton episod pertamanya akan disiarkan pada hari ini. Baik terima kasih saya ucapkan kepada kesemuanya. Ya, Mira, uh, Idham Maulana dan juga Syarifah Antasha ataupun dan Anggun, Puan Sri dan juga Iskandar. Terima kasih ya. jangan pada kesemuanya. Terima kasih Sofya. Ya, sama-sama. <laughs> Baik, itu dia berkenaan dengan drama bersiri Anggun yang akan ditayangkan hari ini pada jam 2.30 petang sehinggalah jam 3 petang insya-Allah. Baiklah seterusnya kita akan bersama dengan Irfan iaitu berkenaan dengan seorang burung Walid menjana ekonomi. Selaka Ivan. <laughs> Iya, Sofi. Pantang letak pasti habis itu ada sokongan yang kita untuk Nesky. Minuman sarang burung walik yang kita akan bawakan untuk anda pada hari ini bersama dengan tamu kita iaitu Encik Azman Hamid. Uh... ...pegawai pemasaran Nesqu pada hari ini. Selamat datang. Sehat, ya? Eh? Sehat, Alhamdulillah. Oh, Okey, sehat sebab minum Nesqu, betul tak? Ya, yeah, betul. <laughs> pada pagi ini, kita kebawakan kepada anda... ...Tetamu Sangat Malaysia... ...dan juga penonton pada pagi ini... ...untuk kita lihat tentang minuman sarang burung walet... ...yang tengah berpusing sekarang ini. Yeah. Pemulaannya mungkin dapat berkongsi kepada kita... ...tentang apakah ia produk yang dibawakan pada pagi ini. Baiklah. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Jadi, uh, Assalamualaikum. Selamat pagi Salam sejahtera. Dan assalamualaikum. Uh, Okey. Jadi apa yang kita nak bawakan hari ini adalah produk yang berasaskan pati sarang burung walit lah. Pati sarang burung walit dua dalam satu. Pertama di Malaysia Pertama di Malaysia. Pertama ya? di okay. Malaysia. Jadi baik untuk kesihatan dalaman hmm. dan juga uh, luaran lah. Jadi yang mana tuan-tuan uh, dapat lihat yang ini kita sajikan pada pagi ini dan uh, NesQ adalah nama kita. Baik. Yang mana kita ambil uh, Nes tu adalah daripada uh, sarang burung kita masih inggris kan? yes betul jadi q tu adalah kita cari uh pilih sarang burung yang sangat-sangat berkualiti dan kita gabungkan yang mana nest dan juga q itu menjadilah nest q. Ah, saya rasa q itu menjadi kualiti juga yeah, kan? Ya betul kualiti. Kita apa apa memilih sarang burung yang sangat-sangat berkualiti hmm. untuk kita jadikan pati sarang burung walid ini dan baik untuk kesihatan, bukan saja untuk dalaman dan juga kecantikan juga, hmm. dalaman dan luaran. Jadi apa yang aa, kita nak bawakan hari ini, kami di Nest Q telah hampir lebih 10 tahun berkecimpung dalam produk aa, apa mempromosikan produk Pati Sarang Burung Walid lah. Jadi kami sangat-sangat berpengalaman tentang aa, produk Pati Sarang Burung Walid ini. Jadi apa yang aa, baik dan bagusnya Pati Sarang Burung Walid ini fungsi serta manfaat Sarang yeah. Burung Walid ini. Yang mana kita tahu ramai apa masyarakat dekat luar sana uh -huh. di desa ataupun di bandar kenal sarang burung walit tahu di mana rumah sarang burung walit itu Betul. ya tapi ada bezanya kebanyakannya apa Masyarakat tanya adakah sarang burung walit ini dia sama dengan burung layang-layang? Sebenarnya hmm. tidak. Tidak. Sarang burung walit ini adalah apa? Burung walit ini dia minum air rembon. Hmm. Dan yang bagusnya sekali di benua Islam kita terdapat tiga negara sahaja yang ada burung walit ini seterasiat dia, okay. iaitu di selatan Thai, di Indonesia dan. Alhamdulillah. Di Malaysia. Di Malaysia. Okey. Antara tiga fungsi utama sarang burung walid ini adalah ia melancarkan kita punya aliran darah dalam tubuh badan hmm. iaitu pembuluh darah kita yang mana bila kita berasa seperti kebas bangun pagi ada masalah. Betul. Bila kita bangun rasa macam... ...nak bergerak susah, lesu, lesu, lemah, rasa macam tak bersemangat. Jadi sarang burung walik ini insyaAllah ia akan memberi... ...yang pertama ia akan memberi tenaga rangsangan dalaman... ...yang sangat-sangat bagus uh -huh. untuk tubuh badan kita. Semua golongan boleh makan pati sarang burung walik. Kita adalah aa, aa, apa memberi satu... Aa, Formula yang baru untuk penonton-penonton dapat lihat so uh, untuk tenaga dalaman lah bagi bagi yang berusia kebanyakannya pelanggan-pelanggan kami. Uh, yang berusia antara umur 40 tahun dan ke atas lebih ah uh, gemar ataupun uh, ramai pelanggan-pelanggan kami yang dah menggunakan produk pati sarang burung ini untuk mendapatkan kesihatan yang sangat-sangat optimum. Okey, kalau uh, macam saya di umur pertengahan 20 tahun ni macam mana? Boleh boleh, tak ada, tak ada masalah. Macam kita orang-orang muda yang selalu uh, bersukan. Okay. Uh, selalu mengalami sakit-sakit lutut dan 90% pelanggan-pelanggan uh -huh. kami mengalami sakit lutut yang sangat-sangat kuat. Oh. Ada di antaranya pelanggan kami yang dah duduk di kerusi roda hampir setahun pun hampir setahun dah mencuba pelbagai aa, apa aa, cara apa aa, perubatan dan juga rawatan tidak berjaya tidak berjaya right. tapi alhamdulillah mereka dah jumpa Nesquik pati sarang burung Walid ini dan cuba makan dengan konsisten cara makan pun sangat-sangat mudah macam mana nak makan ni bang minum aa, macam cara mana? makannya aa. hanya perlu ambil dua sudu pagi saja okey dua waktu kita perut kosong dan bilas dengan air suam. boleh juga dicampur dengan minum minuman kegemaran oh, okay. sama ada teh kopi ataupun cuma jangan dicampur dengan air bergas ataupun air yang beralkohol mungkin nak cikgu kongsikan juga rasa padu sarang burung ini bagaimana rasa Mana? kalau ikutkan uh. sarang burung walid ini rasa sebenar original yeah. sarang burung walid ini tak ada rasa apa-apa okay. cuma kita nak sedapkan lagi kita ada letakkan di dalam pati kita ini iaitu sedikit gula batu dan 80% ya sarang burung walid yang kita hasilkan ini adalah sarang burung walet yang sangat-sangat berkualiti. Kalau tuan-tuan dapat lihat di depan saya ini ada perbezaan antara sarang burung walet yang uh, di rumah sarang burung dan juga di gua. Jadi yang mana kita tahu dua perbezaan ini sama-sama memberi manfaat kesihatan yang sangat-sangat baik untuk tubuh badan kita. Yang mana kita faham, uh, kandungan kolagen dalam sarang burung walet ini sangat-sangat tinggi. Dan yang keduanya adalah merawat kita punya aa, dalam tubuh badanlah seperti tulang menguatkan tulang-tulang kita, menguatkan urat saraf kita dan juga menguatkan lutut kita. Antar ada lagi aa, pelanggan kami yang mengalami banyak bacaan dalam tubuh badan yang dah tinggi, yang sampai anak beliau apa bagi tahu ayah. Ayah jangan makan ini, ha -ha. ayah jangan makan itu. Jadi bila kita dalam keadaan tak berapa sehat kita agak stres. Betul. Setiap hari kita akan fikirkan tentang masalah kesihatan... Jadi kita tak gembira dengan kita punya kerja-kerja seharian, kita punya urusan-urusan kita seharian. Jadi aa, anak beliau mendapatkan aa, produk pati sarung Walid Nesquik ini dan beri kepada ayahnya dan makan. Alhamdulillah dalam masa satu bulan. Yeah. Ya, Bacaan bacaan dalam tubuh badan beliau dah semakin menurun. Itu dia. Ah, jadi kepada pelanggan-pelanggan jangan risalah. Jadi produk kami pun telah men mendapat uh, persijilan halal daripada JAKIM dan juga kilang kami telah pun mendapat pengiktirafan sijil daripada KKM setelah. Jadi kepada tuan-tuan Insyaallah hari ini Nesquik akan bawakan produk yang sangat-sangat hebat, sangat-sangat mampu milik. Ha, jadi kita, kita nak bincangkan promosi buatlah Azman. Ah, bagaimana? Harga saya nak bagi harga rahmah pada hari ini. Harga rahmah. Okay. insya Allah. Apa janjinya tu? Silakan. Janjinya tuan-tuan akan dapat kesihatan yang sangat-sangat berkesan, mampu menjadi benteng pertahanan utama kita tahu dalam keadaan sekarang ni cuaca yang tak menentu Setuju. dengan tahap kesihatan pelbagai penyakit yang kita tak kenal pun hmm. dah ada dekat Malaysia ni. Jadi kita perlu ada satu benteng pertahanan dan badan. Sementara Nesquik ada di sini dapatkan promosi kita pada hari ini tak lama Nesquik ada berapa minit saja. Jadi saya akan berkongsi pada tuan-tuan promosi kita. Okey, nampak? yang di depan saya ni hmm. adalah botol 250 ml. Jadi uh, harga kilang kita adalah RM89. Okay. Harga kilang gila dan hari ini promosi boleh dapatkan tuan-tuan boleh lihat ada nombor-nombor telefon di kaca uh, TV. Hmm. Insya-Allah boleh telefon dan cawangan kami ada hampir lebih kurang 10 di seluruh Malaysia. Okey, harga kilang kita RM89. Hmm. Jadi hari ini saya nak beri kepada uh, Penonton yang nak cuba, nak rasa kesan yang seawal, tiga uh -huh. dan empat hari saja. Tiga, empat hari. Aa, okay. I kena cuba ni. Aa, kena <laughs> cuba. Jadi, beli dengan tiga botol. Tiga botol. Harga okay. sebenar tiga botol kita adalah hampir RM270. Betul lah tu. Okey, yang pertama. Okay. Jadi, saya nak bagi percuma lagi satu botol. Wow. Okey, okay. Harga tiga botol 270 Saya bagi percuma lagi satu botol Dengan harga 250 saja Iban 250 akan dapat empat botol? Ya yeah, betul Empat botol untuk RM250 Aa... Memang sangat-sangat murah Berbaloi kalau beli hari ini kan Aa, Senang cerita yeah. Beli tiga percuma satu Dapat diskaun dapat lagi, diskaun lagi. Aa... <laughs> Jadi kepada pelanggan-pelanggan Ataupun yang penonton sekarang eh, Di SPM Kalau jika tuan-tuan mengalami Masalah dalaman Seperti mudah lemah mudah pitam tak boleh nak buat kerja rasa mereka kebas-kebas tangan ya kadang-kadang kita tak bertenaga bila sakit lutut tu yang sangat-sangat kuat -sangat dia adalah melancarkan kita punya keseluruhan sistem saraf dalam tubuh badan di mana dalam tubuh badan kita ni semua ada sistem saraf Betul. daripada atas sampai bawah kalau saya nak cerita apa penyakit mungkin tak cukup dalam masa 10 minit tapi saya Ringkaskan apa segala bagai dalam penyakit dalam tubuh badan tuan-tuan, Insya Allah hmm. dapat aa, di apa dipertingkatkan lagi ke tahap kesihatan tu yang lebih optimumlah. Jadi aa, hari ini. Minuman masalah burung walik kita Dua dalam satu ya Kalau ya, boleh tiga Percuma satu Harganya RM250 RM200 sahaja RM200 eh, ringgit sahaja Okey itu okay. Untuk yang kali terakhir Untuk kepada kaum-kaum ibu uh -huh. Yang mengandung Yang nak anak cantik Yang dah bersalin Secara normal Ataupun secara pembedahan pati sarang burung walet ini dia baik untuk pertumbuhan tisu dalaman kita dan juga aa, ada berita gembira untuk kaum-kaum wanita yang sukakan kecantikan ya yeah. ramai yeah. tu yang suka kecantikan tu okey jadi <laughs> pati sarang burung walet ini boleh dijadikan sebagai masker muka ha uh -huh. jadi bila kita dapat fresh kita cuma ambil pati sarang burung walik uh -huh. ini suatu malam sebelum nak tidur kita buat saja okay. cucian muka dan kita cuci pagi besok rasalah ketegangan glowing glowing kat muka kan memang bersinanglah -sina wajah kita Yeah. memang bersinar Tapi kalau orang tengok kenapa ada sinarnya yeah. ha, Di situlah ada Nescu Parti Sarang Buruh Balik InsyaAllah promosi kita hari ini uh -huh. Beli dengan empat botol harga serendah RM200. Cepat-cepat promosi kita terhad. terhad. Sehingga jam 5.30 petang e, sahaja. Okey. Terima kasih ucapkan kepada Tuan Azman Hamid, pegawai Ponsan NESQ. Dan kalau pastinya pantang letak, pasti habis. Yes. Kisian kita letak NESQ. Terima kasih banyak-banyak. Ya. Seterusnya, Mereka. kita akan ke cerita Pagi Perlis bersama rakan pelapor kita, Muhammad Sofi Syamsuddin untuk perkongsian APM Monster Timur Laut Banjir di Perlis. Silakan. Baik, cerita pagi Perlis hari ini akan bercerita tentang latihan atau eksersis monsun timur laut yang dijalankan oleh Angkatan Pertahanan Awam APM Negeri Perlis. Dan bagi perincian lanjut pada pagi ini berkenaan dengan latihan bersama-sama dengan saya ialah Timbalan Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Perlis iaitu Major Pertahanan Awam Imran Azimi. Baik, terima kasih tuan untuk pagi ini. Jadi tuan boleh tuan ceritakan sedikit antara latihan yang diterapkan kepada anggota dan masyarakat bagi menghadapi banjir. Baik, terima kasih Encik Sofi, terima kasih RTM. Untuk hari ini kita ada latihan berkenaan dengan pengendalian bot dan juga menyelamat di air. Melibatkan 120 orang anggota dan pegawai lah. Jadi latihan kali ini menumpukan kepada bencana, bencana banjir yang mana kita buat refreshment dan juga kita buat simulasi menyelamat di air bagi menyelamatkan mangsa-mangsa yang mungkin terperangkap, lemas ataupun sekiranya ada mangsa yang mati macam mana kita nak ambil mangsa tersebut. Hmm. Ya samping itu juga kita buat refreshment kepada anggota kita untuk lebih lebih confident, kita buat water confident dan juga kita buat beberapa latihan susulan lah. Maksudnya lepas kita ambil mangsa tu kita bawa ke pusat pemindahan, nanti kita akan set up balik pusat pemindahan, macam mana kita buka siten, kita lipat siten dan pengurusan di pusat latihan tuan. Okay. Ha itu Okey, baik. Kita bercakap berkenaan dengan bencana khususnya banjir. Sejauh mana kita tengok tahap kesediaan pihak APM sendiri dari segi kekuatan dan juga peralatan bagi menghadapi banjir ini? Baik, untuk APM Perlis, kita ada dalam 250 orang anggota dan pegawai yang siap sedia ditugaskan pada sebilang masa. Dan logistik kita dari, dari segi logistik berat, lori 4x4 dan juga boot kita, semua telah kita uji cuba dan mobilisasi itu sangat lancar maksudnya kita pernah buat respon time dalam tempoh uh, bawah 30 minit kita dapat respon ke kawasan bencana. Hmm. Tapi untuk negeri Perlis alhamdulillah uh, untuk MTL kita hanya terlibat di waktu awal peralihan monsun dan untuk keseluruhan MTL kita seperti biasa kita akan bersedia untuk digerakkan bagi membantu negeri-negeri yang terlibat dengan bencana. Kebiasaannya kita akan menghantar dalam 30 orang lah. Ha, dua lori kita, kita akan hantar berserta dengan bot serta beberapa peralatan menyelamat yang lain di lokasi bencana yang memerlukan Tuan. Ikut kepada arahan semasa. Okay. Baik, jadi Tuan mungkin uh, nasihat Tuan sendiri kepada masyarakat dalam persediaan awal bagi kita menghadapi banjir di okay. negara ini sendiri. Okay, pertama sekali kalau nasihat saya tu bila dapat tahu ataupun bersedia untuk dari segi informasi pastikan kita dapat maklumat yang sahih sentiasa update dengan agensi-agensi uh, yang boleh memberikan kredibiliti dalam laporan contohnya untuk bencana boleh refer kepada met untuk kita bersedia awal kan selalunya met ni akan buat keluar uh, amaran merah ke amaran kuning kat situ memang kita boleh tahu lah yang keduanya dalam keadaan sekarang ni banyaknya uh, orang kata apa berita-berita yang tak sahih kadang-kadang lepas -kadang, ambil cerita tu yang dah jadi 2 3 tahun lepas dan boleh menimbulkan kejadian panik tuan-tuan boleh refer kepada bilik gerakan kita tanya betul ke kejadian ni ha, tak mau jadi panik sedangkan tak tak jadi pun tapi sekiranya dah berlaku banjir, tuan-tuan sediakan beg ready to go. Macam mana yang orang bersalin, daripada sediakan beg-beg mereka tu untuk pergi bersalin, kita ready. Barang-barang penting kita, ubat-ubatan, minyak-minyak kita, ready, siap-siap. Dan juga tuan-tuan pastikan bila berlaku banjir ni kita tutup elektrik rumah kita supaya tak mau nanti kita pintas ke apa memang kadang-kadang ada juga walaupun hari hujan tapi rumah terbakar sebab short circuit dan nanti bila tuan-tuan dah berpindah ke pusat pemindahan maklum kepada adik-beradik cerita keadaan sebenar saya, yang kebiasaan terjadi bila kena banjir ni orang luar adik-beradik semua nak pakai mai ha lepas tu nanti akan create second punya disaster yeah kita nak kena selamatkan mereka pula maklum apa-apa tuan-tuan boleh berhubung dengan bilik gerakan kita untuk minta bantuan dan nanti bila banjir dah habis nanti nak masuk rumah make sure pakai kasut takut ada paku ada kacau apa semua dan sentiasalah ikut arahan dari pihak yang berkenaan dari semasa ke semasa tuan baik terima kasih tuan untuk pagi ini jadi saya kira itu dulu cerita pagi dari negeri Perlis kita kembali semula kepada rakan penyampai di Angkasa Puri silakan Terima kasih juga kepada rakan pelapor Muhammad Sofi di atas perincian tersebut berkenaan dengan monsun timur laut yang berlaku di Perlis. Baik dan seterusnya kita beralih kepada penyertaan Malaysia dalam program for International Student Assessment PISA 2022 dan sedikit informasi berkenaan dengan PISA ini bertujuan untuk melihat sejauh mana murid berusia 15 tahun yang telah pun melalui 9 tahun pendidikan formal memperoleh pengetahuan dan kemahiran penting yang diperlukan mereka terlibat sepenuhnya sebagai ahli masyarakat moden kini dan masa harapan bersama dengan saya saya kenalkan iaitu Dr Latif Muhammad selaku Pengarah Bahagian Perancangan dan Pendidikan Dasar Pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Ya, baik ya. Dr sebagai permulaannya mungkin Dr boleh kongsikan apa itu PISA. Silakan. Okey, terima ya. kasih Raja Sofia. Jadi PISA sebenarnya ialah akronim. Mm -hmm. Akronim kepada program for international student assessment, ya. Uh, yang merupakan satu kajian penanda arasan antarabangsa yang dilaksanakan oleh uh, Organisation for Economic Cooperation and Development OECD. Jadi seperti yang uh, dinyatakan oleh uh, raja tadi uh, tentang tujuannya, tapi sebenarnya kalau kita lihat ya, yang penting sebenarnya ialah dapatannya. Dapatan ini sebenarnya ialah digunakan untuk memantau ya uh, trend ya uh, pencapaian pemorilhan, pengetahuan ya, dan kemahiran murid-murid itu ya, di mana dia boleh digunakan sebagai satu platform oleh pengubah dasar pendidikan ya, mengenal pasti tentang tahap penguasaan, pengetahuan ya. dan juga kemahiran murid ya yang hmm. terhasil daripada sistem pendidikan negara itu sendiri. Uh -huh. Wah, itu di sedikit berkenaan dengan uh, PISA sebagai pengenalanlah uh, doktor ya. Dan, uh, selain daripada itu, uh, sejak bila Malaysia mengambil bahagian dalam pentaksiran ini dan apakah yang ditaksirkan hmm. dalam PISA itu sendiri doktor? Okey. Ya. Jadi kalau kita lihat ya sebelum kita melihat bila Malaysia uh -huh. ya terlibat bahagian, ya, ya, kita lihat bahawa PISA ini sebenarnya telah dimulakan pada tahun 2000 dahulu. Okey. Jadi ianya ialah satu kajian yang dilaksanakan tiga tahun sekali Okey. meliputi tiga domain. Iaitu domain literasi Bacaan, literasi matematik dan juga literasi saintifik. Hmm. Jadi Malaysia telah menyertainya ialah pada tahun 2010 yang pada waktu itu dikenali sebagai PISA 2009+. Plus. Jadi pada waktu itu literasi, literasi tiga-tiga literasi ini sebenarnya ialah diuji, tetapi hmm. dia ada domain utama. Okay. Jadi tiap-tiap tiga tahun itu dia akan domain utamanya sama ada bacaan uh -huh. okey diikuti dengan saintifik ya yeah, dan juga matematik ya namun ya berubah namun, lah. yeah, okay. namun tiga-tiganya diuji cuma ada domain utama uh -huh. kenapa saya sebutkan domain utama begitu yeah. kerana kita melihat bahawa di samping ujian uh, ujian tentang uh, apa yang mereka nak melihatnya, yeah, uh -huh. itu mereka juga akan membuat tentang soal selidik, okay. ya, iaitu soal selidik murid, soal selidik guru dan juga soal selidik pentadbir sekolah. Uh -huh. Jadi mereka akan diuji dalam soal sedih itu berkenaan dengan perkara-perkara yang berkaitan dengan domain utama. Okay. Sebagai contoh, hmm. mungkin kalau kita lihat berkenaan dengan domain bacaan ya. Yeah. Jadi murid-murid akan ditanya berkenaan bagaimana ya uh, mereka ini uh, melihat tentang pengajaran pembelajaran dalam bacaan. Hmm. Okey, sebagai contoh kan. Lepas tu bagaimana mereka mencari maklumat ya? juga mencari tentang perkara-perkara berkenaan dengan bacaan ya okay. jadi itu dalam masalah sendiri yeah. jadi domain-domain utama ini akan mendominasi tentang apa yang berlaku di dalam dalam aa, perkara tersebut mm -hmm. Begitu begitulah sekiranya domain utamanya matematik atau domain utamanya saintifik yeah. so asal yeah. itu akan berkaitan begitu jadi dalam kes ini kalau kita lihat dalam domain bacaan sebagai contoh ya mm -hmm. selain daripada tanya berkata mereka soalan-soalan ini ialah soalan yang terkini soalan hmm. yang mendasari tentang perkara-perkara yang berlaku pada waktu ini oh. sebagai contoh ya dalam literasi uh, bacaan murid-murid okay. ditanya bagaimana mereka menggunakan ICT hmm. untuk mencari bahan-bahan dan sebagainya oh. jadi begitu lihatnya jadi kita lihatnya selain daripada itu sebenarnya selain daripada domain utama ini kita lihat tadi berkenaan dengan bacaan uh -huh. kemudian matematik dan saintifik dia juga ada domain-domain ya yang dianjurkan sebagai alternatif ya okay. yang sebagai pilihan yang boleh diambil oleh negara peserta sebagai contoh kita ada uh, domain inovatif ya di mana domain ini sebenarnya ialah untuk mentaksir murid dengan lebih mendalam berkaitan dengan uh, berkaitan dengan uh, yang kita lihat tentang kompetensi abad ke-21. Okey. Okey. Jadi dekat situ kita lihat ya bagaimana ya dalam kajian ini dia mempunyai pelbagai aspek yang dikaji uh -huh. dan Malaysia menyertai ya kajian ini bermula tahun 2009 tetapi kita mengambil uh -huh. domain alternatif ini iaitu untuk domain inovatif pada pisah tahun 2022. Yaitu uh -huh. pada masa itu fokusnya ialah, ialah kepada Uh, creative thinking iaitu ah. pemikiran kreatif uh. yang sebelum-sebelum ni sebenarnya ada banyak tapi kita belum menyertai lagi uh -huh. seperti pada waktu itu kita melihat ialah berkenaan dengan collaborative pro uh, collaborative problem uh, thinking dan sebagainya ya creative uh. problem solving dan sebagainya okay. ya tapi yang kita melihat itu sebenarnya ialah pada waktu itu ialah creative thinking ya yeah. yeah. okey uh -huh. baik dan uh, selain daripada itu uh, negara mana yang juga menyertai Pisa Doktor? Okey, dia sebenarnya terbahagi kepada dua okay. iaitu kalau kita lihat negara itu ialah negara a uh, iaitu OECD uh -huh. dan satu lagi ialah negara yang bukan OECD. Okay. Jadi negara OECD ni ialah seperti uh, uh, yang kita lihat ialah Jerman, uh -huh. Australia, Amerika, Korea, yeah, Jepun uh -huh. dan United Kingdom antaranya. Manakala yang bukan OECD ialah seperti uh -huh. Arab Saudi, Hong Kong, Macau, ya. Yeah. Panama, Romania dan sebagainya lah. Uh -huh. Dan negara-negara persekitaran kita, iaitu negara-negara dalam Serantau, ia termasuklah Brunei Darussalam, Kamboja, uh -huh. Filipina, Indonesia. Singapura, Thailand dan juga Vietnam. Mm -hmm. yeah. Baik dan saya kira ini merupakan satu uh, kajian yang baiklah untuk dilakukan untuk melihat kembali prestasi daripada murid-murid dari segi pentadbirannya juga dan juga guru-guru uh, uh, berkenaan dengan perkara ini kan uh, Doktor dan selain itu kenapa Malaysia mengambil bahagian dalam PISA ini sebenarnya? Terima kasih. Soalan yang sangat menarik sebenarnya ya. Jadi sebenarnya kalau kita lihat ya, kenapa Malaysia menyertai mencati PISA ini ya. Sebenarnya kita nak melihat ya, untuk kita menilai berkenaan dengan tren pencapaian murid kita di peringkat antarabangsa itu sendirinya. Jadi kalau kita lihat dalam domain kognitif kita iaitu bacaan ya, matematik dan saintifik tadi ya. Jadi kita lihat itu ialah berdasarkan kepada sosio Ekonomi murid itu sendiri hmm. ya, berdasarkan kepada latar belakang sekolah okay. aa, juga kita akan melihat ya, tentang perkara itu ya, kerana kalau kita lihat dia tidak boleh dilihat secara umum yeah. ya. dalam kajian ini dia akan kaitkan di antara apa pencapaian mereka itu ialah berdasarkan kepada aa, sosio ekonomi dia mereka juga Lata belakang latar belakang mereka. sekolah yeah. juga ya. dan dekat situ kita akan hmm. lihat keputusannya akan boleh melihat tentang intervensi-intervensi yang sepatutnya uh -huh. kepada kualiti pendidikan kita ya khususnya bagaimana mereka boleh belajar dekat dalam kelas bagaimana kita memboleh perbaiki berkenaan dengan kurikulum ya. bagaimana kita untuk memperbaiki tentang latihan guru dan sebagainya semua sekali adalah untuk meningkatkan mutu pendidikan kita setara dengan peringkat antarabangsa ya okey ya. dan apa antara perancangan Kementerian Pendidikan ya. Malaysia KPM seterusnya berkaitan dengan PISA Okey, doktor, ya. Jadi, uh, rancangan Malaysia ini, uh, mm -hmm. perancangan kita sebenarnya ialah untuk kita melihat ya, uh, apa yang kita boleh laksanakan pada peringkat asal. Namun begitu, kita mm -hmm. akan melihat ya, uh, pengumuman ya, uh, pengumuman yang akan dilaksanakan di peringkat antarabangsa ya, iaitu akan dilaksanakan pada 5 Disember 2023. Ya. Mm -hmm. uh, dan Pengumuman untuk pencapaian Malaysia yang terkini okay. ya akan dilaksanakan juga serentak pada 5 Disember oh, okay. oleh Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia uh -huh. ya pada waktu yang serentak di peringkat antarabangsa oh. ya. Ah ha, jadi pada waktu itu kita melihat ya bagaimana pencapaian kita dan uh -huh. insyaAllah ya Malaysia akan menyediakan uh, plan komunikasi yang terbaik untuk menyebarkan luas menyebarluaskan uh -huh. semua yang ada ya keputusan ini uh -huh. untuk kebaikan bersama di mana kita akan melihat bagaimana kita boleh menyebarkan sama ada menggunakan platform KPM uh -huh. melibatkan sisi libat urus melibatkan semua sekali dengan stakeholder kita di peringkat uh -huh. KPM sehingga ke sekolah dan juga semua pihak yang terlibat ya. ini untuk memastikan bahawa semua apa yang dicapai ini boleh meningkatkan ya tentang mutu pendidikan kita pada masa akan datang ya itu dia para penonton berkenaan dengan penyertaan Malaysia dalam program for international national student assessment PISA 2022. Baik, terima kasih saya ucapkan kepada Dr Latif Muhammad selaku Pengarah Bahagian Perancangan dan Penyelidikan Dasar Pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia berkenaan dengan PISA ini sebenarnya kalau kita lihat sebenarnya kajian ini diadakan untuk uh, uh, untuk golongan murid, untuk para guru dan juga pentadbiran untuk yeah. memastikan uh, pendidikan kita lebih maju ke harapan yeah. dalam masa yang akan datang. Insya-Allah untuk generasi kita juga pada masa akan datang. Baik dan itu dia berkenaan dengan erta Malaysia dalam program for international student assessment PISA 2022 dan juga keputusannya akan dikongsikan pada 5 Disember nanti ya. ya Doktor, okey itu dia. dan seterusnya para penonton kita nak beralih ke Met Malaysia hari ini untuk berkongsi pada anda apakah antara ramalan cuaca untuk hari ini. Silakan. Assalamualaikum dan selamat pagi Malaysia. Baik, Map Malaysia telah mengemas kini amaran hujan berterusan peringkat buruk di beberapa jajahan di negeri Kelantan dan juga di daerah Besut di negeri Terengganu pagi ini. Selain itu juga, Map Malaysia masih mengekalkan amaran hujan peringkat waspada seperti yang ditandakan dengan warna kuning yang akan berkuat kuasa sehingga hari esok 29 November. Jadi kepada warga setempat, dinasihatkan supaya lebih cakna dengan keadaan cuaca Baca di kawasan anda dan segeralah berpindah jika banjir berlaku. Baik, seterusnya kita perhatikan pula pada keadaan cuaca untuk pagi ini di Semenanjung Malaysia. Hujan lebat masih lagi berlaku di negeri Kelantan, Terengganu. Begitu juga di bahagian pesisir pantai di negeri Kelantan. Dan selain itu juga keadaan cuaca cerah dan tiada hujan diperhatikan bagi kesemua negeri di utara dan pantai barat Semenanjung Malaysia. Namun begitu menjelang ke petang nanti hujan berserta ribut petir boleh berlaku di hampir kesemua semua negeri di semenanjung Malaysia dan lebih tertumpu di negeri Kelantan, Terengganu, Pahang begitu juga di Selangor, wilayah Kesultanan Kuala Lumpur, Putrajaya dan di negeri Johor. Baik, keadaan cuaca di negeri Sabah dan Sarawak pula, cuaca kini diperhatikan hujan sedang berlaku di hampir kebanyakan bahagian di tengah negeri Sarawak. Begitu juga di bahagian Sandakan dan Kudat negeri Sabah. Dan keadaan cuaca lembap di Malaysia Timur ini akan beransur reda sekitar lewat pagi nanti. Menjelang ke lewat petang nanti, hujan boleh berlaku di hampir ke semua bahagian di negeri Sarawak dan lebih tertumpu di bahagian barat manakala untuk untuk negeri Sabah hujan lebat berserta ribut petir lebih tertumpu di bahagian sandakan, pantai barat dan pedalaman negeri Sabah. Selain itu juga amaran angin kencang dan laut bergelora masih lagi berkuat kuasa sehingga hari ini untuk kawasan perairan Samui, Tioman, Kondor, Buguran dan Rifnot. Jadi keadaan ini masih lagi berbahaya untuk sebarang aktiviti perairan, perkapalan dan juga perkhidmatan feri. Baik itu sahaja info cuaca yang dapat saya kongsikan pada pagi ini. Jangan lupa ikuti kami di laman media sosial Map Malaysia seperti yang tertera di sini. Baik sebelum berpisah kita saksikan dulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani. Bersama kami dalam Sabah Bagi Malaysia, Irfan dan juga Raja Sofia dan kita teruskan dengan program Setahun Bersama Kerajaan Malaysia Madani dan program Setahun Bersama Kerajaan Madani merupakan ikhtiar kerajaan dalam memastikan kepentingan rakyat diutamakan selari dengan nilai-nilai masyarakat Malaysia Madani iaitu kemampanan dan juga kesejahteraan. Dan pada hari ini kita akan fokuskan kepada Kementerian Sumber Manusia bersama dengan Yang Berhormat Datuk Tuan Haji Mustafa Al Sakmut, Timbalan Menteri Sumber Manusia. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam yeah. warahmatullahi wabarakatuh. Sihat tu eh? Alhamdulillah. Pakai Alhamdulillah. pun baju biru sama, ya, sama kita memberikan <laughs> ketenangan. Ya, semestinya <laughs> sinya. Okey, baik. Uh, Datuk sebagai permulaannya, uh, mungkin uh, Datuk boleh uh, kongsi pada kami dan juga masyarakat yang sedang menonton sekarang ya. ini di uh, Kaca TV apa antara yang telah pun dilaksanakan oleh Kementerian Sumber Manusia sepanjang setahun kerajaan hmm. Madani. Silakan. Okay. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam Malaysia Madani. Saudara uh, Irfan dan Saudari Sofia. Saya. Uh, terima kasihlah kerana menjemput Kementerian Sumber Manusia antara kementerian yang bagi saya begitu penting uh, untuk negara ini. Dan kita menjaga kita istilahkan kita ni menjaga daripada bayi mm -hmm. sampai meninggal dunia. Jadi banyak inisiatif inisiatif yang kita buat ya, untuk kita pelindungan pelindungan si uh, inisiatif untuk orang-orang bekerja cuti mm -hmm. bersalinnya uh, lepas yeah. itu kita ada pelbagai skim-skim pelindungan mm -hmm. ya, untuk pekerja dan kita juga urus uh, Tvet ah. Hmm. Uh, industri kemahiran kita di negara ini jadi banyak sebenarnya. Jadi itu yang kita istilahkan kita ini akan jaga uh, rakyat Malaysia ni hmm. terutama pekerja daripada bayi hmm. sampai meninggal dunia. Meninggal dunia. Ya, itu dia. <laughs> <laughs> Lama kebajikan terjaga. <laughs> jadi, <laughs> ya. jadi untuk tahun ini ya uh, sempena hmm. kerja, uh, setahun uh, kerja madani ini antara yang kami amat bangga lah. uh -huh. sebab kita berjaya mengurangkan peratus pengangguran yeah. uh, daripada ketimbang lah, ini word ketimbang yang selalu dipopularkan oleh Yang amat Perhormat Perdana Menteri ini kita bandingkan lah, tahun lepas uh -huh. uh, kadar pengangguran kita 3.6% uh -huh. tapi pada yang terkini Ogos uh, yang terkini ...kita berjaya kurangkan 3.4%. Oh. Jadi bagi kami ini adalah satu kejayaan. Uh, maknanya ekonomi negara kita semakin baik. Uh -huh. Dan peluang pekerjaan semakin banyak. Terutama untuk generasi muda. Uh -huh. Jadi kita telah melalui Perkeso, kita telah menjelajah ke seluruh negara. Uh, untuk kita buat pelbagai program, terutama karnival kerjaya. Uh, yang terkini saya pergi ke UiTM Rembau. Mm -hmm. Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Ah ini agak menarik ya? eh. Yeah. Sepertama kali karnival kerjaya ini di dikelolakan oleh Majlis Perwakilan Pelajar MPP. Wow. Ya. Yeah. Mm -hmm. Bila saya datang tu daripada awal sampai akhirnya seolah-olah bukan program perkeso. Mm -hmm. Tapi semuanya di uh, kelolakan uh, jawatankuasa semua mahasiswa. Ma mahasiswa. Yeah. Jadi ini satu tren baru, mm -hmm. tren baru. Jadi maknanya ini kita akan jadikan model bisnis model yang baru. Yeah. Kemana mana kita akan pergi nanti? Kita mau supaya biar mahasiswa, biar anak-anak muda yang buat kerja tu, supaya dapat menjiwai. Betul. Mereka dapat buat kolaborasi dengan pihak majikan mm -hmm. dan juga mereka dapat juga menarik anak-anak muda supaya dah hadir. Mm -hmm. Jadi ini antara inisiatif yang kita lakukanlah. Dan itu dari segi kadar pengangguran. Yang keduanya saya mau sebut tahun ini bagi saya adalah tahun Tibet. Ya. Yeah. Yeah. Tahun Tibet. Betul? Betul. Tidak pernah dalam sayang eh, saya pengalaman saya lah, daripada zaman belia sampai sekarang ini Tibet ini diangkat begitu tinggi. Tinggi sekarang ini mm -hmm. dan ini bermula daripada yang amat permat pada Menteri disebutnya eh, dalam budget yeah. uh, 2023 yeah. bila sebut uh, Tibet Mesti dipacu dengan industri, dia telah menjadi satu fenomena. Dan sekarang ini pun kita sudah nampak bahawa Tibet ini sudah diletakkan sebagai game changer mm -hmm. untuk negara ini, untuk kita menjadi negara maju. Dan untuk itu juga, kita telah menyahut cabaran ini. Dan sekarang ini untuk makluman semua, mm -hmm. terutama pelajar-pelajar yang ada di luar sana. Kalau dulu kita biasa dengan UPU. Mm -hmm. yeah. University UPU. Sekarang ini kita telah lancar UPTVet. Wah. Wow. Sejak UP 30 uh, 30 Oktober. Mm -hmm. right. Jadi ada UPTVet. Jadi mananya semua uh, institusi TVET swas, uh, awam sudah ada dalam UPTVet dalam sistem ya. Uh, dalam sistem. Jadi layari UPTVet ini dan kita boleh cari. Oh, uh, senarai kursus yang ada ada 686 kursus ditawarkan oh, dengan hmm, seluruh lebih selunas ya yeah. dan lebih kurang dalam 7000 untuk uh, sesi yang akan datang ni lebih kurang 7000 yeah. penempatan jadi saya galakkanlah kepada uh, pelayar-pelayar yang di luar sana hmm. berumur 35 tahun ke bawah mm -hmm. uh, jika berminat dalam institusi VAT ini, layari UPT VAT ini dan kita boleh cari kursus yang bersesuaian. Yeah. Dan kita sedang cuba mengangkatlah image Tibet ini mm -hmm. supaya dia menjadi alternatif nomor satu. Betul. Kita tidak mahu lagi Tibet ini jadi pilihan kedua. Pilihan kedua. Ya, yeah, betul. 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 Padahal Tibet ini keboleh pasarnya amat tinggi. Setuju? Setuju? amat tinggi. Jadi ini yang kita cuba buatlah. Jadi itu antara Kalau dari segi kejayaan untuk tahun ini saja, mm. itulah kadar pengangguran kita telah kurangkan. Mm -hmm. TVET kita angkat sebagai alternatif nombor satu dan juga pada masa yang sama kita kurangkan kebergantungan kita dengan buru asing mm -hmm. Itulah. Baik, ah uh, dapat yeah. seperti yang kita kongsikan tadi ya. Mm -hmm. uh, sebelum ini memang kita dimomokkan dengan TV ini merupakan pilihan yang kedua. Yeah. Saya kira masih ada lagi beberapa yang merasakan perkara itu masih berlaku mm -hmm. tapi mungkin boleh to kongsikan kepada penonton sekarang ini bagaimana untuk kita memahami memahami kepada uh, penonton sekarang ini ibu apa yang mungkin ada persepsi yang lebih uh, yang tidak baik tentang TV ini dan untuk kita tahu kalau kita masuk dalam bidang TV ini jaminan kita untuk mendapatkan pekerjaan lebih tinggi. Yeah. Ya. Bagaimana? Memang kalau kita lihat saya sudah pergi ke beberapa institusi TVET kita terutama di bawah Kementerian Sumber Manusia. Kita ada Institut Latihan Perindustrian ILP. Kita ada 33 hmm. ILP di seluruh negara. Rata-rata keboleh pasaran untuk graduan TVET ini 95% ke atas hmm. ILP. Dan kita dimaklumkan juga dalam Majlis TVET Negara semua institusi Tibet, Giatmara, Mara, IKBN, mm. Politeknik, semuanya lebih kurang, 95%, 95 ke atas. Jadi maknanya siapa yang masuk dalam institusi Tibet ini memang kurang yang menganggur. Mm. Dan saya juga sedang, kita sedang dalam, sudah melaksanakan, kita panggil program Jejak Tibet Madani. Mm. Ini pun menarik, ya, Yovan, Sofia. Yeah. Yang ini kita susah kita jejaki alumni TVET kita yang menjadi usahawan. Okay. Ha, jadi bila kita pergi, saya ada lawat beberapa di beberapa buah negeri. Sebenarnya yang lahir daripada institusi TVET ini bukan sahaja kebolehpasanannya tinggi, gajinya tinggi, kadang-kadang sampai 25 ribu, mm. terutama yang pergi luar negara. Yeah. Yeah. Ada yang mungkin agak susah tapi unik yang well anu yang buat apa nih welding di welding, yeah. dalam di tengah lautan ni mm -hmm. dalam laut dalam mm -hmm. offshore ya yeah. offshore itu pun memang tinggi ya yeah, betul gajinya apalagi yang melibatkan oil and gas mm -hmm. yeah. dan yang menjadi usahawan ini memang ada seorang dari Kedah okey di Kedah dia kalau pergi Kedah boleh lawat Uh, kedai ekon murah kedah okay. mm -hmm. uh, di Jitra. Mm -hmm. Dia memang alumni ILP Jitra dan tahun lepas dia punya sales dia mm. 25 juta. Wow. 25 juta. Yang saya lawat itu pada bulan tujuh kan kita. Okey. Masa itu baru setengah tahun sudah 2.6 juta. Oh, baru setengah tahun. Ya. Itu bacaan sebelum ni kan. Kan. naik. Ha itu. Mm -hmm. Saya lawat lagi seorang di Melaka. Ada seorang di Melaka. Unik di Melaka ini, juga ikon, tapi dia boleh buat uh, ikon ini, dia boleh ubah suai, baiki dia, mm -hmm. dia buat rekon. Okey. Okay. Saya tak pernah jumpa. Ekon yang Ekon Rekon Rekon Tapi ni kereta Selalu kereta Tapi ini Ekon Rekon mm -hmm. Dan murah RM400 ringgit. Oh. Saya tanya oh. Saya kata Berapa lama dia boleh tahan Kita 3 tahun hmm, Lama juga 3 tahun agak lama Macam original juga Original Jadi ini Saya panggil dia Ekon Rahmah ah. <laughs> ya, Betul ya. Betul ya, Baik Jadi itulah tu Mananya ya. Selain dia boleh beli pasarannya tinggi mm hmm tapi bila menjadi usahawan-usahawan yang berjaya ini yang saya agak banggalah dengan graduan-graduan Tibet kita. Okey. Okay. Dan kalau kita yeah. nak bercakap tentang pencapaian Kementerian Sumber Manusia di mm -hmm. peringkat antarabangsa setahun sampai macam ini bagaimana? Ya, yeah. di peringkat antarabangsa memang tahun ini kita tumpukan kepada untuk membetulkan keadaan dalam negara. Yeah. Tapi pada masa yang sama juga kita keluar negara uh -huh. untuk kita setakat ini kita buat benchmarking lah. kita mencari best practice uh -huh. untuk bawa ke dalam negara ini. Dan yang ini saya dan juga menteri, menteri Sumber Masa YB Siva Kumar uh -huh. uh -huh. sendiri menteri sendiri telah pergi ke be ke beberapa buah negara. Pertama untuk memperbaiki hubungan lah, antarabangsa antara kedua-dua negara di sudut sumber manusia. Seingat saya YB Menteri telah pergi ke Indonesia, ke India, uh -huh. ke Bangladesh. Dan yang ini sebenarnya membincangkan bagaimana kita dapat memperbaiki ya, terutama untuk kita sebab mereka ini adalah negara-negara sumber untuk pekerja asing kita. Jadi kita mau perbaiki. Ingat kalau dulu isunya ialah isu Uh, apabila kita mendapatkan pekerja asing terlalu mahal uh, kos untuk mereka membayar jadi ini yang isu-isu yang ini kita cuba selaraskan untuk memudahkan yang daripada kemasukan pekerja asing ini supaya dengan kadar yang berpatutan okey pada masa yang sama juga kita buat benchmarking ya uh. saya sendiri saya ke China pada bulan 8 Saya uh, ke China melawat beberapa institusi universiti dan institusi TVET. Baru kita nampaklah mm -hmm. bahawa TVET kita dengan dibandingkan dengan negara-negara lain ini, yeah. kita banyak perkara yang kita kena mm -hmm. kecap, kita mm -hmm. kena kejar. Uh, saya pergi Singapura. Okay. Saya pergi Singapura uh, dari Singapura, dari segi teknologi kita agak anilah. Maksudnya kita kena, kita agak terkebelakang. Jadi maksudnya kita kena Pastikan bahawa institusi Tibet kita mm -hmm. juga uh, mendapat prasarana yang sama, peralatan yang sama mm -hmm. seperti negara-negara lain. Jadi dalam konteks uh, memperbaiki hubungan luar dan juga kita buat benchmarking. Dan untuk makluman juga, selain daripada itu, kita ada agensi kita, Human Resource Development Corporation, HRDK. Uh, pada bulan lepas kita mengadakan uh, seminar. Uh -huh. forum dan kita bawa uh, daripada luar negara uh -huh. speaker daripada luar negara dan juga peserta daripada luar negara dan kita berjaya mengumpulkan 4000 peserta uh -huh. dan ini telah menjadi uh, apa ni rekod dalam Malaysia buka rekod uh -huh. uh, untuk ini jadi maknanya antara usaha kita selain kita keluar negara kita juga mengangkat bahawa Malaysia ini kita juga mampu melahirkan tenaga mahir yang berkualiti setuju jadi kita speaker-speaker kita kita bawa daripada, daripada negara dan buat masa ini hmm. ini antara juga kejayaan kita ya sekarang ini kita punya peserta-peserta tenaga mahir kita hmm. yang sekarang ini sedang berada di Abu Dhabi wow hmm. mengikuti okay. World Skill for Asia baik World Skill Asia di Abu Dhabi sekarang ni kita hantar tujuh orang mm -hmm. peserta kita untuk bertanding di peringkat Asia. Okey, ini tivet itu wow. tivet ya. Itu dia ya. isu-isu yang kita bawakan penting. Ini tivet, Tentang <laughs> pengangguran, peluang pekerjaan semuanya telah dikongsikan oleh Datuk Mustafa <laughs> pada pagi ini. Ya, yeah, itu antara kejayaan <laughs> yeah. setahun Kerajaan Madani. Baik terima kasih uh, kami ucapkan uh, kepada Yang Berhormat Datuk Teknologis uh, Mustafa Samud merupakan Timbalan Menteri Sumber Manusia. Mm. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak Datuk. Datuk. Okay, terima kasih <laughs> juga penonton. Ya. Kita akan ke <laughs> cerita pagi Sabah. Uh -huh. Semua rakan pelapor kita Serena Olivia Chong untuk sambutan bulan keluarga kebangsaan tahun 2023 peringkat Negeri Sabah. Silakan. Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera buat semua. Sempena sambutan Bulan Keluarga Kebangsaan tahun 2023, Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPK Negeri Sabah menganjur pelbagai program, antaranya pelaksanaan program jelajah jerayawara kasih keluarga madani. Bagi mendapatkan maklumat lanjut, bersama cerita pagi Sabah kali ini, pengarah LPPK Negeri Sabah, Encik Suzma Khairizri Mamat. Ha, terima kasih Encik Suzma. Apa antara perkongsian dalam program Jelajah Jerayawara Kasih Keluarga Madani? Bersempena dengan sambutan Bulan Keluarga Kebangsaan, melalui program Jaya Warah Kasih Keluarga Madani, kita memberi perkhidmatan sokongan kepada keluarga melalui pusat keluarga bergerak kami menawarkan subsidi Memogram dan juga HPV DNA. Di samping itu juga kita membuat perkongsian keibuapaan kepada penduduk di petas melalui program keluarga ad kerja lah untuk mengimbangi tuntutan kerjaya dan keluarga. Tuan Pengarah, macam mana sambutan masyarakat kita terhadap jerayawara ini secara holistik di Sabah? Alhamdulillah sepanjang kami menjelajah ke siri ke-9 bermula pada tahun lepas Uh, sambutan memang amat menggalakkan. Di mana-mana kita pergi di kawasan Don, memang pesertanya agak ramai dan sambutan pun amat menggalakkan. Dan boleh saya katakan peserta yang mengikuti kursus, dia akan stay sampai petang. So itu satu perkara yang amat membanggakan lah. Kerana mungkin pengisian tu agak berkesan kepada peserta lah. Uh, tema tahun ini Keluarga Harmoni Negara Madani Apa harapan Encik Zuzma terutama untuk LPPKN Negeri Sabah? Okay. Uh, bagi pihak LPPKN, kita berharap eh, semua pihak akan terus uh, melakukan pelbagai aktiviti Berbentuk kekeluargaan, eh, sama ada berkelah, tim bonding, eh, menimba ilmu dan makan bersama Bagi membentuk keluarga yang harmoni, keluarga yang rapat perpaksikan elemen kasih. Dan saya berharap semua pihak gunakanlah bulan November, bulan keluarga kebangsaan ini dengan menyembarakkan nilai-nilai keluargaan dalam keluarga masyarakat dan negeri Sabah di negeri Sabah. Baik, terima kasih kepada Encik Suzma. apapun hargai keluarga anda, selamat menyambut bulan keluarga kebangsaan tahun 2023. Sekian perkongsian dari Sabah. Kembali bersama rakan setugas. Terima kasih dengan pelapor Serina Oliver Chong dari Cerita Pagi Sabah untuk perkongsian sambutan bulan Keluarga Kebangsaan tahun 2003 peringkat Negeri Sabah. Mm -hmm. Okey, seterusnya kita yep. nak bersama dengan kawan-kawan uh, kita di Wisma uh, yeah. Berita. Aha, PM, eh? Yang sekarang ni sedang membeli belah mm -hmm. ya, di jualan madani <laughs> yang berada di luar. Uh, jadi sebenarnya ada banyak sangat jualan yang ada di, di luar dengan harga yang sangat berpatutan. Mm, jadi ladang. Uh, warga RTM mm -hmm. perlu hadirkan diri anda. Saya kira kena berebut juga lah ni kan. <laughs> <Sebab> <laughs> semua buah-buahan, bahan mentah dan juga kita bawakan uh, jualan ini seawal awal jam 7 pagi tadi ya. sehingga 2 petang nanti. Jadi memanglah amal warga ATM dapatkan peluang ini kerana ya. harga berpatutan, yang penting barangannya berkualiti. Ya, itu dia ada sate. Ya Allah lapar Sedap pula ada. kita pagi <laughs> ni ya. Lepas kita besan kita akan pergi sana Ya, semuanya. Ya. So, Okey, ni antara jualan-jualan makanan ya. Maksudnya tadi selain daripada buah-buahan hmm. yang ada a uh, produk-produk daripada IKS, sendiri ada juga jualan makanan. Uh, jadi uh, jangan risau harga harga rahmah Betul. mestinya untuk untuk warga kerja RTM Jadi hmm. perlu untuk kita semua hadirkan diri Saya dan Ifah akan datang lambat sikit ah. Sebab habis pukul 10 Yang kan. penting tinggalkanlah makanan untuk kami sikit hmm. lah, ya. <laughs> macam tu lah nampak Sufi nak beli macam-macam nanti beli, yeah. ayaw, Nak beli ayam, nak beli sayur-sayuran Tadi ada kawan tanya ada beras tak? Ha. Oh, oh. Tak pasti pula <laughs> Kalau ada kita tolong beli kan, ya? Yeah. Baik, Itu berkaitan dengan jualan agro ini Yang tengah berlaku di Wisma Berita mm -hmm. Angkasa sekarang ini Jadi warga oh, RTM silakan kan. Uh, jadi mulai jam 7 pagi tadi Hingga yeah dua petang hari ini. Mm -hmm. Okey Baik dan seterusnya Irfan, kita nak beralih mm -hmm. pada setahun bersama... ...Kerajaan Mada ini, iaitu uh, kalau boleh saya kongsikan sedikit... ...iaitu yeah. program setahun ini bertujuan untuk menyebarluaskan... ...mempromosikan uh, dasar-dasar dan juga inisiatif baru yang diperkenalkan... ...kepada rakyat bagi meningkatkan kesedaran uh, umum dan juga... ...kefahaman terhadap tuju dan juga matlamat kerajaan. Yeah. Dan uh, kita cukup berbesar hati hari ini bersama dengan kita di studio... ...saya uh, kenalkan iaitu yang berhormat Datuk Sri Haji... Fahdi dilah Haji Yusof, Timbalan Perdana Menteri Menteri Peladangan dan Komoditi Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, alhamdulillah. Terima kasih Irfan. Sama-sama. Ya. Permulaannya, Datuk uh -huh. siber berkongsikan kepada kita tentang pencapaian ya, Kementerian Peladangan dan Komoditi di bawah kerajaan Madani sepanjang setahun bersama. Silakan. Sepanjang tahun ini tahun yang mencabar. Uh, di persada dunia, disebabkan pergolakan dari segi geopolitik, uh, uh -huh. perkembangan ekonomi yang tidak menentu. Tapi Alhamdulillah pencapaian kita dari segi ekspor uh, sekarang ini sehingga September ialah lebih kurang 117 bilion ringgit. Uh -huh. uh, pada masa yang sama, target kita ialah untuk kita sebaluaskan ataupun membesarkan pasaran kita di pesada global. Uh, sebab itu kita mengadakan pelbagai misi. Uh, dan pada masa yang sama, cabarannya ialah uh, pengenalan peraturan-peraturan baru yang pada kita mungkin menyekat dan mengekang Uh, ekspor komoditi kita, khususnya berhubung kait dengan EUDR ataupun uh, European Union Deforestation Regulation. Mm -hmm. Maknanya uh, penyah hutan ini uh, akan dihalang. Maknanya kalau keluaran kita disebabkan kita menebang hutan mm -hmm. selepas 2020, maknanya kita tak boleh lagi mengambil komoditi uh, daripada pasar... Uh, daripada tempat-tempat tersebut. Baik. Ini menjadi cabaran ya. disebabkan sebagaimana kita dari konteks negara kita banyak lagi pegebun-pegebun kecil yang sedang berusaha, yang baru nak berusaha dan sebagainya. Uh -huh. Sebab itu misi kita, salah satu misi kita ialah pergi ke Belgium uh -huh. untuk berjumpa dengan kepimpinan uh, European Union dan dari situ kita bila kita berjumpa misi bersama dengan Indonesia di bawah negara pengeluar kelapa sawit kita dapat persetujuan untuk mewujudkan ad hoc task force. Okay. Ad hoc task force ini digeroti oleh wakil-wakil daripada European Union, Indonesia dan Malaysia. Di mana mesyuarat pertama telah dilaksanakan di Jakarta dalam bulan Ogos yang lalu dan mesyuarat kedua sepatutnya dalam bulan Disember di Kuala Lumpur tapi sekarang ini ditangguhkan ke bulan Januari tahun hmm. depan. Hasilnya ialah untuk kita cari cara bagaimana EUDR ini mesti mengambil pandangan daripada kita sebagai negara pengeluar. Hmm. Dengan pengenalan itu, apakah kesan kepada kita? Terutamanya kepada pengguna kecil dan sebagainya. Bagaimana mereka nak mengelolakan peraturan tersebut? Adakah guideline ataupun garis panduan yang dikeluarkan dan sebagainya. Itulah perbincangan yang kita laksanakan dan salah satu yang kita minta kepada mereka ialah untuk mereka mengiktiraf ataupun mengakui bahawa kita dah ada proses hmm. untuk mensijilkan semua ladang, kebun, kilang. Uh, pemprosesan dan sebagainya di bawah MSPO ataupun Malaysian Sustainable Palm Oil mm -hmm. uh, kemampanan uh, kelapa sawit uh, kita uh, di mana kalau ini dapat diiktiraf uh, ianya sudah pasti membantu dalam mereka membuat due diligence proses yeah. bahawa produk ini sebenarnya adalah daripada kawasan yang mengamalkan uh, kemampanan uh, dari segi uh, production mereka mm. uh, kalau ini dapat dipolehi ianya akan dapat membantu Malaysia dan sebagainya Begitu juga kita membuat uh, misi ke Kenya uh -huh. uh, sebab kita melihat Kenya dari segi ekspor uh, kita ke China sudah pun meningkat uh -huh. uh, dan kita melihat ini ada pasaran baru untuk kita kembangkan uh, produk kita uh, dan sudah pasti baru ini saya pergi ke China dan dengan China itu kita dah dapat uh, mendapat komitmen uh, MSPO mereka nak ikhtirafkan uh, kedua peningkatan dari segi import tahun ini uh, lebih kurang anggaran 3.14 metric ton juta uh, tahun uh, untuk tahun depan mereka beri komitmen uh, akan meningkatkan sehingga 3.4 metric ton uh, juta metric ton uh, untuk tahun depan uh, kalau kita melihat pengimport utama kelapa sawit kita uh, kalau dari segi bloknya Eropah Eropa adalah yang paling besar uh -huh. diikuti dengan China kemudian dengan India Uh, Eropah saya kira lebih kurang uh, ha hampir 30 bilion. Uh, China lebih kurang 2, 20 lebih bilion. Begitu juga dengan India. Uh, jadi itu yang yang kita lihat uh, pasaran utama kita. Ya. Tapi pada masa sama kita akan melihat uh, bagaimana kita nak kembangkan pasaran-pasaran baru di timur tengah dan sebagainya. Alhamdulillah setakat ini hmm. pencapaian untuk satu tahun ini adalah pencapaian amat menggalakkan walaupun kita berdepan dengan pelbagai cabaran so, di, di peringkat global. Ya. ya, baik. Dan uh, selain daripada itu Dato Sri, apa antara pencapaian semasa dari segi program persijilan bagi sektor sawit dan juga kayu negara? Uh, untuk sawit hmm. setakat ini kita dah mencapai target kita 98% sehingga Uh, September saya kira kita mencapai hampir 95% dan diharapkan kita akan dapat mencapai keseluruhan uh, sebab apa yang kita laksanakan ialah mewajibkan uh, untuk MSPO ini diambil ataupun uh, oleh segala semua pengusaha termasuk pekebun kecil, pengilang dan juga ladang-ladang. Uh, manakala uh, untuk kayu uh, target kita yang lah dua setakat ini kita dah dapat enam lah. Mm -hmm. uh, jadi pencapaian itu penting sebenarnya. Betul. Sebab pasaran global sekarang ni memerlukan komitmen dari segi mm -hmm. kemampanan alam sekitar mm -hmm. untuk dipatuhi. Sebab itu kalau kita nak kembangkan pasaran kita pesada global, mm -hmm. kita kena patuhi segala peraturan ataupun uh, perundangan berhubung kait dengan uh, kemampanan uh, yang ditetapkan oleh uh, United Nations dan juga WTO mm -hmm. dan mana-mana negara yang mengeluarkan perkara tersebut. Hmm, okay. itu itu berkaitan dengan inisiatif dan juga galakan diberikan oleh Kementerian Ziri berhubung dengan sektor sawit dan juga peladangan. Dan hmm. kalau kita nak bicara tentang inisiatif bagi membantu pekebun kecil khususnya pekebun kecil getah negara ini bagaimana apa yang telah diberikan oleh kementerian kepada pekebun kecil seperti ini. Bila saya menjadi menteri dulu hmm. uh, waktu itu kita hanya ada harga lantai setengah. Kemudian kita perkenalkan apa yang dikatakan track commodity untuk kita berinteraksi dengan semua pemegang taruh khususnya pekebun pengebun pe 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 kecil. Dan juga perbahasan di parlimen yang menyentuh berhubung kait dengan harga lantai yang terlalu rendah uh -huh. uh, tapi kos uh, dalam sektor getah ini amat tinggi terutamanya input pertanian dari segi baja dan racun. Uh, sebab itu tahun uh, ini dinaikkan 2,70 sen. Uh, untuk skim galakkan uh, pengeluaran getah. Uh, dan kalau untuk susu getah, kalau dia keluarkan susu getah dia ada tambahan pula RM1 lagi. Uh -huh. uh, jadi mendengar setelah input dan dan perbincangan akhirnya kita kemukakan pada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Alhamdulillah untuk tahun depan ianya akan dinaikkan menjadi RM3. Ah uh, dengan RM3 itu sebenarnya kalau semenjak diperkenalkan Ratusan ribu sebenarnya hmm. pegubeng kecil dah dapat manfaat untuk tahun ini saja sekira berpuluh ribu lah yang dah dapat manfaat dari segi tuntutan insentif pengeluaran getah tersebut. Okay. Mm -hmm. Baik Dato Sri, KPK juga telah melaksanakan program uh, turun padang yang dinamakan Track Commodity. Dato Sri, jadi mungkin yeah. Dato Sri boleh uh, kongsikan dengan lebih ringkas, berkenaan uh, dengan lebih jelas berkenaan dengan program ini. Uh, Track Commodity yeah. ini yang saya uh, kita perkenalkan sebenarnya untuk membawa ke pimpinan tertinggi KPK hmm. daripada KSU, TKSU, uh, semua SUB kita, dan pengarah-pengarah uh, agensi kita untuk kita pergi ke lapangan. Okay. Pertama sekali kita dah ada dasar. Kita dah ada strategi. Uh -huh. Tapi adakah dasar dan strategi yang kita rangkakan di peringkat pejabat ini bila diturun ke bawah sampai ke tidak? Yeah. Adakah ia diterima baik oleh pemegang taruh kita, industri players, peladang, pekebun kecil, pengilang-pengilang, peraih-peraih dan sebagainya. Dan di situlah kita akan berinteraksi. Sebab itu yang pertama dulu kita buat di Kedah. Uh -huh. Kedah ini dalam bulan uh, 6 yang lepas uh, untuk kita pergi ke Perak, uh -huh. Pulau Pinang, Kedah dan juga Perlis. Itu zon utara ya? Itu zon utara. Uh -huh. Kemudian zon tengah dalam bulan Ogos yeah. uh, untuk Selangor dan Negeri Sembilan. Uh, hujung minggu yang lepas uh -huh. baru ini uh, 25 dan 26 kita ke Sarawak Baik. untuk zon Sarawak dan kita berjumpa dengan pelbagai uh, pemegang taruh uh, uh -huh. daripada getahnya kelapa sawit, kenaf, uh, uh, koko, lada dan sebagainya. Uh -huh. Dan hasil interaksi inilah kita akan mendapat input ataupun pandangan serta juga cadangan daripada mereka bagaimana kita nak tambah baik satu ya. perkhidmatan kita uh -huh. di mana kelemahan, uh -huh. di mana kita perlu perkukuhkan dan juga apa rintihan mereka yang kita akhirnya bawa untuk dibawa pula di kerajaan. kata uh -huh. yang salah satunya tadi ialah uh, insentif uh, pengeluaran getah ya. uh, bagaimana kita nak, nak uh, dapat input daripada mereka dan sebab itu dinaikkan dan begitu juga dengan getah untuk pengeluaran latex daripada perbincangan itulah maka kita wujudkan satu kluster di mana kita libatkan syarikat-syarikat untuk terlibat bersama hmm. uh, untuk kita kelompokkan mereka dan galakkan mereka untuk mengeluarkan latex dan akan dibeli terus daripada kilang dia tidak lagi melalui orang tengah dengan itu sebenarnya meningkatkan pendapatan hmm. pengebun kecil sehingga 20 ke 30% hmm. dan kalau skim ini dapat kita laksanakan dan replikate untuk yang lain-lain termasuklah kelapa sawit lada koko dan sebagainya hmm. dan dari sinilah kita berinteraksi dan alhamdulillah saya melihat program ini begitu berjaya sekali dan ianya berjaya disebabkan komitmen daripada setiap pegawai kita yang sanggup turun, yang tak pernah turun, turun juga. Dan akhirnya kita dapat berinteraksi memahami. Bila kita memahami, bila kita merangka strategi, merangka dasar, kita dapat gambarkan bagaimana keadaan di lapangan. Jadi ianya akan lebih memenuhi hasrat dan dan aspirasi rakyat kita di bawah sana. Ya, yes, yeah. saya kira Betul? interaksi sosial seperti ini mm -hmm. sangat membantu ya pembangunan yeah. taruh di luar sana untuk bersama dengan kementerian untuk mengetahui tentang inisiatif yang dilakukan dan juga yeah. untuk mendapatkan mungkin bantuan selepas ini. Dan kalau kita kira mungkin uh, Datuk Seri boleh kongsikan juga way forward selepas uh, program Petunan Padang ini mungkin ada program yang akan diadakan nanti seperti yang persis seperti ini mungkin. Kita akan teruskan program mm hmm. seperti ini uh, sebab kita nak sampaikan kepada rakyat bahawa misi kita ialah untuk kita memastikan kemampanan uh, sektor agri-komoditi. Bila kemampanan, kita melihat pada keseluruhan rantaian mm -hmm. pengeluaran agri-komoditi, akhirnya ialah untuk meningkatkan pendapatan negara, dengan itu akan meningkatkan kesejahteraan rakyat. Nah, jadi ini yang kita perlukan melibatkan kesemua sektor ini terlibat bersama bukan saja di peringkat kerajaan pegawai kerajaan tapi termasuk juga NGO pekebun kecil dan sebagainya sebab dalam sektor kami ini kita ada panggil ABC A ialah agensi uh, persatuan okay. B ialah uh, ahli lembaganya yang yang regulate mm -hmm. C ialah yang mempromosikan produk agri komoditi uh, dan persatuan ini sebenarnya memainkan peranan sebab merekalah menghimpunkan uh, kesemua ahli mereka supaya mereka akan dapat kalau dalam konteks apa yang dikatakan di Sarawak itu segulai sejalan, sejalan. seiring ya. sejalan barulah kita akan dapat uh, orang kata mencapai matlamat kalau kita bekerja bersama hmm. seiring ya. sejalan apa saja masalah kita duduk berbincang dan sebagainya merangka uh, the way forward untuk agri community negara kita mm -hmm. baik itu dia antara perancangan uh, akan datang ya, berkenaan ya. dengan untuk memberikan uh, kelebihan kepada masyarakat khususnya dan uh, antara yang lain juga uh, datuk Sri fikir datuk Sri boleh kongsikan sempena sambutan uh, setahun Kerajaan Madani iaitu Yang akan berlangsung di Perkarangan Stadium Nasional Bukit Jalil Kuala Lumpur Kelak Pada 21 November Hingga 10 Disember ini Apa antara program-program yang akan dijalankan nanti? Datuk Sri uh, Sudah pasti ya. yang pertama sekali semua kementerian terlibat okay. Dan kita tidak ketinggalan uh, Kita akan terlibat Dalam pemairan Uh, di mana bukan saja kita mengadakan pameran, banyak demonstrasi nanti akan diadakan daripada semua kementerian agensi kita, hmm. lembaga getah, uh, lembaga kelapa sawit. Uh, ...Koko dan sebagainya akan terlibat bersama. Di samping kita mempamerkan kejayaan 10 tahun... ...perancangan kita, pencapaian kita. Mm -hmm. uh, Di situlah peluang untuk rakyat dan masyarakat kita... ...berinteraksi dengan pegawai-pegawai kita. Kalau nak bertanya, mm -hmm. apakah pencapaian kita? Nak mengkritik, nak beri pandangan. Itulah peluang. <laughs> Silakan. Uh, <yeah. laughs> kita memang terbuka, Betul. mendengar yeah. feedback... ...daripada masyarakat kita, rakyat kita. Mm -hmm. uh, dan lebih utama ialah kita juga... Uh, ...mempamerkan peluang yang ada termasuk dalam bidang latihan hmm. sebab kita juga melatih belia-belia uh, kita khususnya dalam bidang uh, uh, teknologi baru dalam hmm. dalam apa ni uh, sektor agromati peladangan mesin hmm. dan sebagainya uh, dan kita, memang kita ada khusus di, di bawah impak kita uh, yang kita anjurkan dan nanti akan ada demonstrasi termasuklah satu jam uh, bagaimana nak membuat uh, Coklat akan oh, uh, wow, ada. Jadi datanglah waktu yang ditetapkan nanti hmm. supaya mereka dapat belajar bagaimana nak membuat coklat dan sebagainya. Demonstrasi hmm. membuat coklat. Banyaklah. Wow, coklat. <laughs> uh, membuat sabun pun ada oh. dan sebagainya. Semua simple-simple hmm. apa yang kita boleh buat sendiri sebenarnya. Hasil daripada uh, produk yang kita ada ini. Hmm. Yeah? Dan kalau kita bercakap uh, tentang uh, aspek agrikomoditi komoditi ini, kan, Dato' Sri... ...kita perlu berikan penekanan kepada anak muda di luar sana... Uh -huh. ...untuk ramai lagi mencemburkan diri dalam bidang ini. Mungkin boleh kongsikan apa antar manfaatnya... ...kalau anak muda ini terlibat sama dalam bidang yang kita sebutkan tadi. Bayangkan peluang uh -huh. yang ada dalam sektor komoditi. Bukan saja dari segi pekerjaan. Uh -huh. uh, kalau kita melihat latihan fokus kita dalam bidang TVET... Uh, ...ialah untuk kita latihkan anak muda kita... ...sebab mereka ada kemahiran... Dan ada pengalaman dan juga pengetahuan dalam bidang ICT misalnya. Dan bagaimana mereka nak terjemahkan kemahiran pengetahuan mereka ini dalam sektor peladangan. Misalkan kata peladangan sekarang ini dah menggunakan drone, dah menggunakan automatik, dah menggunakan mekanisasi. Inilah galakkan-galakan pada belia-belia kita untuk terlibat, untuk berkhusus dan sebagainya. Dan dengan pengalaman ini mereka mungkin boleh kembangkan. Pengetahuan mereka untuk kembangkan dengan membangunkan otomasi atau pemekanisasi dalam bidang peladangan ini sebenarnya peluang untuk mereka terlibat bukan saja sebagai pekerja tapi lebih penting ini juga adalah peluang untuk bidang perniagaan Betul. kalau mereka dapat kembangkan pengetahuan mereka ini jaringkan dan dapat membekalkan equipment-equipment yang diperlukan dalam sektor peladangan. Ya, saya kira sektor ini merupakan sektor pentinglah dalam setiap negara kan Datuk Seri. Jadi mungkin Datuk Seri boleh wawarkan sedikit kepada para penonton khususnya di luar sana sebab sekarang kadang-kadang kita ada satu skeptikal kan berkenaan dengan uh, setiap sektor-sektor ini. Sebagai contoh sektor ini mungkin uh, lebih popular di kalangan mereka yang lebih berusia jadi sebenarnya... Ia ia akan memberi pendapatan yang lebih tinggi dan juga lumayan kepada usahawan-usahawan muda kita sebenarnya Datuk Seri dalam bidang ya. coklat misalnya kata ya. kalau dulu kita coklat boleh kata salah satu produk agro yang banyak hmm. tapi dulu kita tanam dan kita jual. Uh -huh. Tapi sekarang ni bukan saja kita tanam tapi ramai sudah pun menghasilkan produk-produk coklat. Yeah. Uh, malahan coklat kita standing sekarang ni di peringkat dunia. Uh -huh. uh, sebab dunia pun mencari apa panggil single origin. Maknanya dia tanam dari situ juga proses itulah uh, menghasilkan produk-produk coklat mereka. Uh. Malaysia dah dah menuju ke arah itu. Ya. Ah uh, kata lada kalau lada kita ingat lada ini adalah untuk rempah ratus untuk masakan matematik. Matematik. Ya. <laughs> Tapi sekarang ni dah ada teh lada, hmm. kopi, lada, ya. minyak wangi lada. Betul? Semua ada ada. Jadi maknanya orang kita ini adalah orang yang kreatif, hmm. yang boleh kalau diberi peluang mereka boleh sebenarnya menghasilkan produk-produk hiliran yang boleh memenuhi. Uh, dalam bukan saja dalam sektor makanan ya. tapi juga farmaseutikal uh, dan juga nutrasutikal kecantikan kesihatan hmm. uh, kalau kita lihat yang paling popular sekarang ni bila saya pergi ke China hmm. ialah minyak sawit merah hmm. minyak sawit merah kita mengandungi tocotrienol ataupun vitamin E yang tinggi okay. uh, yang ni boleh uh, dah dah dibuat dengan menggunakan apa uh, kapsul untuk dimakan pil tu dimakan setiap hari bagus hmm. uh, baik untuk kulit dan juga jantung hmm. uh, dan di China uh, kita ada research center yang diwujudkan oleh MPOB di China hmm. jadi pihak industri di sana pun mengambil uh, pengalaman kita untuk bagaimana mereka nak kembangkan produk-produk hiliran. Yang salah satu yang mereka hasilkan ialah apa crab, hairy crab. Hairy crab. hairy crab dia beri minyak merah, minyak sawit merah. Sekarang ni bila dimasak, warna dia makin merah, telurnya pun merah. Dan demand di pasaran sekarang ni begitu tinggi sekali. Wow. Dan banyak lagi sebenarnya kalau saya nak cakap, tak tahu lah cukup. Mungkin kalau boleh dua jam pun tak selesai. Banyak sangat Tuan Sri. Tuan Sri, kongsikan lagi kita wawakan dan seru kepada masyarakat Malaysia untuk datang membanjiri program setahun bersama kerajaan Malaysia Madani nanti. Silakan. Uh, ya, rakyat Malaysia datanglah nanti uh, di Stadium Bukit Jalil untuk bersama-sama menyaksikan pameran, bukan saja pameran sebenarnya, bukan saja mendapat maklumat, hmm. tapi lebih penting berinteraksi dengan kesemua kementerian, pegawai-pegawai kita uh, dan semua kementerian untuk dapat maklumat, untuk beri pandangan dan lebih uh, penting utama adalah terlibat bersama. Uh, dengan melihat apakah uh, program yang ada termasuklah demonstrasi masakan, jualan-jualan uh, rahmah... Hmm. Uh, dan begitu banyak aktiviti. So jemput datang ramai-ramai -ramai untuk kita raikan secara bersama. Dan untuk memberi pandangan bagaimana kerajaan perpaduan ini boleh meningkatkan hikmat bakti kepada rakyat kita untuk sama-sama kita membangunkan negara kita menjadi sebuah negara makmur sebuah negara sejahtera supaya kita dapat ikatkan perpaduan yang kukuh di kalangan kita semua. Insyaallah mm -hmm. Insya itu dia baik terima kasih diucap kepada yang berhormat Datuk Sri Haji Fadilah Haji Yusof merupakan timbalan perdana menteri menteri Peladangan dan komoditi terima kasih banyak. Terima kasih kembali ya. Ya. baik mm -hmm. perlu seterusnya kita akan lintas langsung ke. Don Kijal untuk lihat hmm. undi awal bersama dengan rakan pelapor Atika Makta yang telah bersedia di Balai Polis Kijal. Silakan. Silakan. <tuh> Baik, Raja Sofia dan Irfan bagi P040 Kemaman. Hari ini merupakan hari pengundian awal bagi parlimen ini. Dan lokasi saya sekarang di Balai Polis Kijal bagi memberi sedikit perkembangan semasa proses pengundian awal hari ini. Cuaca hari ini sekejap cerah, sekejap mendung dan sekejap hujan. Namun kami pihak media masih lagi menunggu bagi melunaskan tanggungjawab kami pada hari tugasan pengundian awal kali ini. Baik bagi proses PRK, bagi proses pengundian awal PRK kali ini, ia agak dia agak menarik kerana hanya tiga orang sahaja pengundi yang terlibat daripada pasangan-pasangan anggota dan pegawai Angkatan Tentera Malaysia ATM. Manakala sebelum ini 387 anggota dan pegawai polis serta enam pegawai tentera, tel, tentera telah diarahkan untuk mengundi secara pos pada 23 dan 24 November lalu. Terdahulu pihak polis telah, dan tentera telah menukar keedah mengundi dari mengundi awal kepada mengundi pos bagi memberi tumpuan khusus bagi bantuan musim banjir. Proses hari ini juga akan turut diperhatikan oleh ejen calon serta pemerhati pilihan raya, pemerhati yang dilantik oleh Suranjaya Pilihan Raya SPR dan ia turut melibatkan pihak polis dari Balai Polis Kijal bagi memantau keadaan semasa. Proses pengundian awal telah pun dibuka pukul 8 pagi tadi dan sehingga kini hanya dua sahaja pasangan telah selesai melunaskan tanggungjawab tersebut sebentar tadi. Kami masih menunggu satu lagi baki pasangan tentera bagi melunaskan tanggungjawab ini. PRK Kemaman yang ditetapkan 2 Disember ini telah menyaksikan pertandingan satu lawan satu antara Barisan Nasional dan PAS dan ia melibatkan 141,790 pengundi layak mengundi termasuk mengundi pos dan mengundi awal. Saya kira setakat itu saja perkembangan yang dapat saya berikan dari Balai Polis Kejar ini. Terus bersama kami yang sahih di ATM kembali kepada Irfan dan Raja Sofia. Terima kasih. Baik, terima kasih. Itu dia dan langsung di uh, Bin Kijab oleh Polis Kijab bersama dengan rakan pelapor kita Atikah Maktar. Seterusnya penonton, kita akan bersama-sama dalam segmen Sambutan Hari Batik Malaysia tahun 2023 bersama dengan lagi sekali kita bawakan uh, Encik Abdul Halim Ali, Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan Kraft Tangan Malaysia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Jumpa Malam. lagi kita ya. Bersama kembali. <laughs> dan pada pagi ini kita akan kongsikan tentang Sambutan Hari Batik Malaysia untuk tahun ini mm -hmm. 2023 dan uh, akan diadakan pada 3 Disember setiap tahun. Betul. Jadi kalau kita boleh kongsikan tentang bagaimana sambutan ini diadakan di Malaysia. ...mungkin sedikit atas belakang ni. Silakan. Okay. Assalamualaikum. Untuk sambutan Hari Batik Malaysia... ...pada tahun ini adalah kali ketiga... ...yang kita anjurkan... ...yang setelah diumumkan pada tahun 2001. Baik. Penganjuran akan bermula... ...daripada 30 November... ...hingga 3 Disember... ...10 pagi hingga 10 malam... ...di Komplek Kraf Kuala Lumpur. Untuk tema tahun ini adalah... ...ini Batik Malaysia. Ini adalah satu pendekatan yang kita lakukan... ...bagaimana kita ingin mengangkat... ...industri batik ni supaya lebih dikenali dan uh, dihargai lah untuk produk-produk batik hasil keluaran tempatan. Mm -hmm. Itu antara um, perkongsian berkaitan dengan bagaimana sebetul batik Malaysia mm -hmm. diadakan di Malaysia. Betul. Ini tahun ketiga, tahun ketiga okay. kali ketiga, kali ketiga. Dan kalau kita nak ungkapkan lagi tentang mungkin aktiviti-aktiviti yang akan diadakan nanti, apa yang disajikan kepada pengunjung yang datang. Okey. Bermula daripada 30 November hingga 3 Disember, mm. banyak aktiviti yang kita laksanakan antaranya adalah jualan kraft Tekstil batik Kita ada jualan Rahma Batik hmm. juga Pada 3 Disember Dan juga kita ada uh, Jom batik Pada 1 Disember Kita juga ada uh, Apa ni Tunjukkan uh, Malaysia, uh, ...Malaysian Batik Treasure Hunt... Yeah. ...pada 2 Disember dan kita ada... ...Zoom Batik pada 3 Disember. Selain itu, kita ada juga aktiviti... aktiviti ...demonstrasi interaktif... ...bersama-sama dengan pengunjung... ...dan juga pelajar-pelajar uh, sekolah... ...untuk memberi pendedahan kepada mereka. Selain itu juga, kita ada... Ke, uh, ...kelainan pada tahun ini... ...bila kita ada jualan rahma. Yeah. Jualan rahma batik ni ...bila kita tawarkan harga batik... Uh, ...serendah RM100... Wow. ...pada 3 Disember... Uh, Uh, daripada 10 pagi hingga 10 malam antara produk yang ditawarkan untuk jualan rahman ni ada juga kemeja batik, kemeja pasang mm -hmm. kardigan dan sebagainya lah. Okey, dan itu merupakan antara aktiviti-aktiviti yang akan diadakan nanti. Kalau ifa tertarik tadi ada perkataan zumbatik. Zumbatik, zumbatik itu apa ya? Okey, zumbatik yeah. adalah aktiviti riada ha. bersama tetamu jemputan okay. di mana mereka akan berpakaian batik. Tak kisah apa ha. cara pun ha. sekali okay. beramai-ramai ha. so kita akan sambut bukan tak kita buat aktiviti yang biasa kita hmm. buat tapi Zobatik ni ada aktiviti raid kita nak nampak program ni nampak santai. Ah hmm. okey itu Zobatik. Kalau kita kongsikan juga tentang treasure hunt tadi tu mungkin boleh kongsikan antara pengisian-pengisian ni. Okey. Pengisian untuk treasure hunt ni dia akan mengambil masa daripada pukul 8 pagi hingga pukul 2 setengah petang hmm. di mana treasure hunt ni melibatkan lokasi-lokasi tarikan pelancong. Kita bermula daripada museum Negara, museum Tekstil sehingga ke Komplek Kraft Kuala Lumpur di mana dia punya penamat tu di Kompleks Kuala Lumpur. Jadi lah. so, kita melibatkan banyak, aa, beberapa kumpulan. Lah. Tak sihat saya ada hampir 50 kumpulan. Jadi so, dalam 5 kumpulan ini mereka akan aa, ke lokasi-lokasi tertentu untuk mendapatkan klu-klu. Semua adalah berkaitan dengan batik, batik dan tekstil. Jadi ah. so, secara tak langsung dengan kaedah ini aa, kita buat secara orang kata game yeah. untuk mereka. ...kenal apa itu Tekstil Malaysia... ...khususnya produk batik Malaysia itu sendiri. Menarik hmm, itu kan. Kalau saya berkelepatan boleh saya ke sana juga... ...sama-sama. Jumpa-jumpa nanti. E um, dan kalau kita nak lihat tentang... ...penganjuran kali ini kan... ...saya kira ini penganjuran yang besar. Sebab tak ada berbagai aktiviti... Kenapa rakyat Malaysia kena hadirkan diri? Okey, kenapa rakyat Malaysia hmm. kena hadirkan diri? Ini adalah salah satu pendekatan yang kita buat bagaimana kita ingin mengenengahkan kitanya produk-produk asli tempatan, terutama tekstil. istal, hmm. khusus adalah produk batik itu sendiri. Ia ini adalah bagi membudayakan pemakaian batik, khusus orang kata untuk kegunaan pakaian harian. Hmm. Memang kita punya fokus tu uh, menyeluruh, tapi kali ini kita memang nak tarik nak tarik secara rapat generasi muda untuk menghayati kita punya warisan ni terutamanya produk batik itu sendiri. Yalah kan sebab sekarang ini memang kita telah menyahut seluruh kerajaan untuk memakai batik pada betul, hari Khamis. Khamis. Tapi kalau boleh kita nak membiasakan betul. orang memakai baju batik tak kira bukan setakat hari Khamis sahaja. Betul. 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 Kan? So ianya lebih nampak santai kita hmm. tak nak lihat batik ni orang kata pakai rasmi Hanya kerajaan. untuk majlis. Ya, untuk majlis. <laughs> Tapi kita nak memperluaskan. Benda itu <laughs> boleh dijadikan pakaian seharian sebenarnya. Hmm. Sebenarnya kita dah buat banyak produk-produk yang unik dari segi bahan batik itu sendiri. Dari satu kegunaan batik itu sendiri dah dipelbagai. Maknanya itu hmm. yang kita ingin membudayakan dalam cara hidup uh, melalui pemakaian batik itu sendiri. Okey. Itu untuk uh, sambutan Hari Batik Malaysia Perikatan Kebangsaan. Tapi bagaimana pula untuk negeri-negeri lain untuk buat sambutan Hari Batik ini. Betul. Untuk tahun ini juga di mana setiap cawangan kraft tangan Malaysia yang ada di setiap negeri akan sambut secara serentak oh, okay. termasuk juga dengan komplek kraft uh, Langkawi mm -hmm. dan juga komplek kraft Johor. Aktiviti yang mereka laksanakan pun ada juga. Pengunjung yang tak dapat datang di Kuala Lumpur mm -hmm. mereka boleh pergi ke cawangan negeri dan untuk jualan rahma pun ada juga pada 3 Disember dan juga ada aktiviti-aktiviti lain seperti interaktif, demonstrasi mm -hmm. dan juga pameran. ...di lokasi-lokasi yang saya nyatakan tu. Ya, maksudnya satu Malaysia akan uh, diadakan secara serentak. Secara serentak hmm, pada betul. 3 Disember. 3 Disember, okay. sebenarnya dia bermula 30, 30 hingga uh, 4 Disember. Okey, tapi kemuncaknya pada 3 Disember ah, lah ya? Pada 3 Disember. Ha, baik, dan kalau kita nak lihat tentang... Uh, ...mungkin boleh kongsikan persiapan setakat ini... ...untuk menjelang 3 Disember nanti bagaimana? Okey, okay. ya. persiapan... Ya. Uh, ...alhamdulillah kita telah bergerak lama. Ini pun adalah kali ketiga. Mm -hmm. So, pada tahun ni kita buat... Uh, agak panjanglah dalam lebih daripada tiga hari so kita dah prepare lah untuk jualan usahawan pun dah bersedia insyaallah mereka pun dalam persediaan untuk datang ke Komplek Craft Kuala Lumpur... bagi mereka yang terlibat aa, jualan aa, di sana bagi di peringkat lagi, di galeri-galeri jualan semua kita dah ada pameran kita dah prepare insyaallah saya doakan benda tu berjayalah untuk sambutan kali ini ya yeah. dan itu berkaitan dengan aa, mungkin apa persiapan ketika ini kan kalau kita nak lihat tentang sasaran pengunjung yang akan hadir pada majlis kali ini bagaimana berapa ramai dan sasarannya mungkin adakah kita lebihkan kepada uh, golongan belia ataupun bagaimana untuk sasaran pengunjung kali ini ofa kita uh, ingin lihat uh, lebih ramai hmm. so sasaran pengunjung ni kita tidak uh, tidak sasar kepada faktor usia yeah. tapi memang kita galakkan semua tidak tidak kira peringkat umur tetapi memang kita galakkan generasi muda ini adalah salah satu cara lah generasi muda untuk kenal secara dekat bukan secara orang kata uh, uh, secara digital mm -hmm. tapi mereka boleh menghayati benda tu secara fizikal so mereka lebih fahamlah uh, berkaitan apa itu batik Malaysia apa itu kraft warisan kita okay. khususnya dan secara ringkas ni kan kalau kita nak perkenalkan batik Malaysia kepada penonton sekarang ini apa antara ciri-ciri batik Malaysia okey ciri-ciri yeah. batik Malaysia ni mudah kalau kita lihat uh, batik Malaysia ni Aa, kita kena faham dulu dia punya definasi Ia adalah berkaitan dengan proses Iaitu proses menghasilkan batik Melalui bahan penghalang warna hmm. So dari segi motif pula Kita boleh lihat aa, ada pelbagai Sebenarnya di Malaysia ni aa, Kita lebih Open makninya dari segi corak, lebih pada tradisional sehingga kau temporary warna pun berbagai ia berbeza dengan dengan kita punya negara jiran mereka ada warna warna tertentu tapi di sini kita punya dari kualiti stal bahan pun berbeza lepas tu kita ada beberapa jenis tekn, batik Malaysia yang kita nyatakan selalu kita terangkan dekat pada umum kita ada batik lukis kita ada batik terap kita ada batik screen dan juga kita ada batik alternatif yang unik di mana bahan penghalang warna itu kita menggunakan sumber eco ataupun sumber jadi seperti tanah liat dan juga linut iaitu kanji lah kanji sagu Okey, itu antara ciri-ciri batik Betul. Malaysia. Kita tak boleh berlanjut, jangan lupa untuk menghadirkan diri pada 30 hingga 4 Disember. Um, 4 Disember. Okey, dan kalau kita nak kongsikan hmm, harapan dari hmm. pihak kerajaan sendiri bagaimana untuk kita mungkin mengadakan program seperti ini pada tahun yang akan datang pula. Macam mana? Harapan untuk... Okey, uh, harapan kini. saya adalah untuk melihat uh, program ini akan terus uh, berjaya untuk tahun-tahun seterusnya dan ini adalah satu cara macam saya beritahu tadi bagaimana kita nak membudayakan pemakaian batik ini sendiri dan mempertabatkan dan memelihara warisan yang ada dan kita tidak mahu lihat program-program ini dia orang kata habis di satu tempat tapi dia secara berterusan dan mendapat sambutan dan sentiasa ditunggu oleh pengunjung ah dan ini merupakan satu inisiatif yang baik untuk kita merayakan Betul. batik dan itu antara persembahan seni akan diadakan nanti uh, sepanjang sambutan Hari Batik Malaysia 30 November hingga 4 Disember nanti jadi jom bersama-sama uh, Jelajah #jelajahtekal bintang radio klasik pada sambutan Hari Batik Malaysia di Komplek Kraft Kuala Lumpur Jalan Konle mulai 30 November hingga 3 Disember nanti dan temui juruh hebah pujaan saudara dan sitara-sitara #bintangklasik23 dan kita akan adakan pelbagai aktiviti seperti karaoke, kuis dan juga live ke konti klasik. Diucapkan terima kasih kepada Tuan Al Ali Ali, Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan Kraft Tangan Malaysia untuk perkongsian tentang sambutan Hari Batik Malaysia tahun 2023. Terima kasih. Terima kasih. Terusnya penonton, kita akan berhenti berehat sejenak. Teruskan bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia selepas ini.

Mm -hmm. Baik itu dia Nampaknya Irfan kita dah pun Berada di penghujung Rancangan Selamat Pagi Malaysia beli -beli, kan Dah dua jam kita bersih-bersih pagi ini Ya yeah, betul Dan moga perkongsian hari ini Dapat memberi manfaat mm -hmm. yang terbaik Khususnya kepada anda semua Jadi anda yang tak sempat Nak menonton kami Jangan risau yeah. Ada banyak platform Boleh menonton kami Di RTM Clip Boleh di Youtube Boleh di TikTok Ataupun di Facebook betul. kami Betul Dan mm. kami juga ingin Menawarkan tentang Program Setahun Madani ini Kerja Madani Yang akan berlangsung Bermula uh, 20 November mm -hmm. Tak silap saya dan, dan kita akan mengadakan program ini di Stadium Masjid Bukit Jalil nanti. Ya, yeah, 21 November. 21 November. Ya. Yeah. Hmm. Dan insyaAllah kita juga akan bersiaran secara langsung di sana yeah. nanti pada 8, 9 dan juga 10 Tiga 3, hari, 3 hari, hari di sana. Di sana ya. So, kita akan di sana ke? Ya, yeah, 8 hari. <coughs> eh, 8, 8 hari bulan insyaAllah. Okey, baik. Dan nampaknya sampai di sini saja. Sekian daripada saya, Raja Sufi Raja Arif. Dan saya, Raja Sufi Raja Dan pastinya kita ingin hmm. memberikan solidariti kepada rakyat pasti di sana dari sungai ke segara Palestin pasti merdeka insyaAllah. InsyaAllah.